tanya. Ah okay. So sekejap lagi kita akan berkenalanlah ah, dengan panel ah, penceramah kita pada pagi ini. So <coughs> saya ah, saya rasa eloklah kiranya saya perkenalkan ah, saya sebagai moderator pada pagi ini. Saya ah, Zaidi daripada Akademi Pengajian Bahasa UiTM Shah Alam dan saya tak kesorangan. Ah, saya ditemani oleh rakan moderator, moderator saya juga. Ah handsome dekat UiTM ni. <laughs> okey Encik Aizat daripada Jabatan Bahasa Inggeris IPB UiTM Shah alam. Assalamualaikum. Okey. Okey baik uh, webinar kita pada uh, pada pagi ini okey secara ringkaslah. So secara uh, pendetailannya kita akan uh, kita akan serahkan kepada Dr. Airilah. So uh, webinar kita pada pagi ini uh, adalah sesi perkongsian sebenarnya so kita akan dengarlah uh, hasil perkongsian daripada uh, projek pembangunan uh, FLI. So apa itu FLI? So nanti Dr. Airil akan uh, terangkan kepada kita lah. So projek ni uh, saya difahamkan telah bermula pada tahun 2018. So kebetulan uh, kita iyalah uh, dunia uh, menghadapi uh, cabaran ya, uh, menghadapi uh, pandemik COVID-19. So bertepatan dengan cabaran ini Uh, bertepatan pula dengan uh, projek uh, yang mana Dr Airil uh, uh, cuba ketengahkan ini so ini sangat membantu uh, ke arah uh, PAK 21 eh pembelajaran abad ke-21 so secara perinciannya kita akan serahkan kepada Dr Airil sebentar lagi lah. so tanpa melamasa lah macam biasalah orang kata maka, uh, tak kenal maka tak cinta so saya rasa lebih afdalnya uh, so kita kena kena berkenalan dengan Uh, <laughs> dengan kita punya penceramah pada pagi ini So saya bacakan sedikit uh, Biodata yang saya terima lah uh, Berkenaan dengan penceramah kita pada pagi ini uh, Beliau adalah Dr. Adiul Haimi Muhammad Adnan uh, Sekarang menyandang uh, jawatan sebagai Timbalan Dekan uh, Hal Ehwal Pelajar Di Akademi Pengajian Bahasa uh, UITM Shah Alam Dr Tariq pernah bertugas selama 4 tahun sebagai advisor for language and learning technologies di Pusat Perkembangan Akademik University of Auckland di New Zealand. Beliau juga diperakukan sebagai teknologis bergraduat oleh Lembaga Teknologis Malaysia MBOT dalam bidang teknologi maklumat. Salah satu daripada dua ijazah sarjana muda beliau adalah dalam bidang kepakaran internet dan reka cipta pembelajaran iaitu learning design. Okey, baik. Untuk APB UiTM beliau telah memulakan uh, projek pembangunan uh, pembangunan kandungan uh, iaitu diberi nama Future Learning Initiative ataupun FLI Labs di kampus bermula di kampus Sri dan baru-baru ini uh, bermula di kampus uh, Shah Alam. Projek Elsa 300 3360 uh, videos yang dibangunkan oleh FLI Labs uh, sudah memenangi banyak anugerah di samping mendapat liputan Meluas akhbar-akhbar nasional serta media elektronik nasional. So ini yang lah So sebenarnya uh, Dr. Irene ni memang terkenal lah. Orang-orang sebut nama orang dah tahu. So ramai rakan-rakan saya minta uh, kita nak dengar sendiri daripada Dr. Irene boleh tak? Ah uh, Dr. Irene tambah sikit. Uh, dengan cerita saya difahamkan Dr. Irene uh, pernah uh, belajar dan kerja di England selama 8 tahun. Ah uh, Lepas tu duduk dia mana? Di, di New Zealand empat tahun. Ada tiga degree. Ada empat master. So boleh tak Dr. Aireen tambah sikit? Kita orang ni nak kenal juga ni Dr. Aireen dengan lebih dekat ni. Apa kepakaran Dr. Aireen dan sebagainya. Silakan Dr. Aireen. Allah Akbar. Aduh. Uh, <laughs> dengar saya. Dengar-dengar. Saya. Jelas saya, Dr. Aireen. Saya mulakan dengan proper dan uh, kepada uh, hadirin. Uh, yang peserta yang yang uh, saya hormati saya muliakan alah menggeletar sorry tengah gabra ni kita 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 sorry ya minta maaf hmm. takut ni okay. saya uh, yang dari yang bukan uh, agama Islam and my friends so so uh, if anyone is from uh, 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 overseas Because I shared the links with uh, you uh, let me begin uh, with reciting a few prayers ya yeah? uh, saya mudahkan, ya. proper namo nurhimanan rabbil alamin ya Allah, Asalina tadi. Abi Salih Sadri wa Asli Anik Mahmud Nisan Sadri Kau Ali. Abi Zini Ilmu Mazuni Fahaman. Ya Allah, ya Allah permudahkanlah, ya Allah, ya Allah permudahkanlah, ya Allah subhanallah, ya Katakanlah ya Muhammad, jika kamu mengasihi Allah, hendaklah kamu mengikuti agama Allah. Jika kamu mengampuni dosa-dosa Allah, itu maha pengampun lagi maha. Uh, Assalamualaikum, good morning uh, Saya mulakan dengan terima kasih dulu Sebelum saya cakap pasal diri saya Yang saya tak berapa nak cakap Tak berapa, ada uh, pandai dia Ustaz Dr. Zaidi ni Dia kata jangan panggil dia Ustaz, dia marah ah, ah. Dia ambil. Apa nama ni Pertama-tamanya saya terima kasih kepada Puan Fauzia Saadah Kerana beliau lah yang menganjurkan ini Saya dah uh, banyak kali juga cakap Tapi ini first time saya rasa secara formal Untuk audience uh, APB sendiri kepada anak-anak muda kita dah selalu sangat dia orang pun dah muak nak tengok muka saya. Okey. Uh, saya terima kasih juga kepada yang berbahagia dekan kerana meluluskan kertas kerja ini ya dengan kita uh, saya bagi terima kasih kepada panel saya yang handsome nombor satu uh, Ustaz Dr Zaidi oh ini handsome belaku baju pelawa fu saya ucapkan juga terima kasih kepada Mr. Muhammad Aizad yang lagi handsome. Oh, handsome berlaku, handsome. Sepatutnya ada lagi seorang handsome hari ini iaitu Mr. Handsome Elias. Tapi dia pun tak dapat bersama dengan kita. Maka hmm. Uh, tiga-tiga berlaku. Tiga tak dapat hadiah. Kami berterima kasih lah. Saya berterima kasih. Okay, uh, tuan-tuan perempuan, saya tak nak uh, apa nama ni lama-lama sangat mengarut. Sebab kalau mengarut tu memang saya punya bidang lah. Okay, nama saya Ariel. Uh, student panggil Teach. Nah, saya berumur 44 tahun. Saya mengajar, okay, saya akan menggunakan tiga bahasa untuk uh, presentation ini. ya. Eh, untuk sharing, kita lah sharing. Ini, ini bukan keynote, ini bukan plenary. Kalau itu kena serius. Nah, ini dia dia relaksasi. Ah, ha, chill. Kata orang Ipoh, chill. Jadi saya menggunakan tiga bahasa. Bahasa nombor satu, saya gunakan bahasa Malaysia. Ah, ha, itu yang banyak lah. Dan uh, kemudian bahasa Inggeris juga. Sebab ada terma-terma dan syarat itu, kita kena dalam bahasa Inggeris. Dan uh, ketiga, saya akan gunakan bahasa kebangsaan saya, iaitu bahasa Perak. Ha, jadi kalau boleh dengar tu okey lah ya. Ha, kalau saya dah tahu juga ada orang Perak ni yang join. Terima kasih juga. Kalau uh, nak mengata sila message dalam WhatsApp ya. Eh. Direct terus. Ah, ha, terima kasih lah. Okay, seriously. So let's begin cerita saya. Cerita saya. dua diploma, dua diploma lanjutan, dua ijazah. Salah satunya kebetulan Bachelor of Science dalam apa nama e-combined studies lah. Saya memfokus pada internet and learning design. Percaya atau tidak itu pada tahun 2000 eh. Dan percaya atau tidak 20 tahun dulu, ah inilah orang putih dia dah standby dah untuk COVID-19. Dia dah tahu betapa learning design ini penting dan dia dah standby. Untuk satu masa nanti apabila kita semua terpaksa bertemu uh, secara online, we have to meet online. This is this is it. Yeah. So we have prepared for that. Uh, tiga lagi masters, uh, satu applied linguistics, satu uh, lifelong learning, satu dalam education dan uh, yeah <coughs> yang terakhir sekali tu PhD lah. Uh, okay, itu je lah yang basic. Uh, ada anak anak saya seorang 13 anak saya juga uh, apa nama ni? Bercita-cita menjadi teknologist because uh, she's very clever now. Uh, I can control her mobile phone by the way remotely. She lives in Indonesia and I can, I know I have a snooping software on her computer to make sure that she studies yeah, so that she doesn't play games. But what she did was she blocked me, she spoofed me yeah. <laughs> My daughter is very clever already Jadi itulah dia. 13 tahun pun dia dah tahu <laughs> nah, oh, dia dah pasal teknologi. Betul Sebab kan. <laughs> Sebab saya terkejut. Saya tengok tiba-tiba komputer dia di New York. Eh, budak. <laughs> yeah, what she did was she use a VPN to connect to a different server when she plays game. She loves Fortnite and all that. Aduh. Tak apalah anak yeah. ayah lah tu. Bagus lah tu. <laughs> nah, tapi tu kan. Ya, yeah, begitulah. Dia, dia, dia 13 tahun dia dah pandai teknologi. Jadi itu, itu uh, muka mukadimahnya. Okay, saya juga uh, anak satu, isteri pun satu aa uh, jadi begitulah cerita uh, adik satu uh, orang Perak orang Perak belaka ini agak uh, uh, tahun depan ini tahun ke-20 saya dengan uh, UiTM alright okey itulah mukadimahnya saya teruskan dengan cerita sayalah bolehlah ya uh, okey uh, sebelum saya meneruskan dengan cerita saya uh, saya mohon uh, puan uh, Fauziah kita punya apa namanya DJ bertugas untuk memainkan video itu terima kasih puan thank you madam kita akan pecahkan uh, presentation kita pada tiga segmen ya. Uh, dan ini segmen yang pertama. This is the first video talking about the future. Oh, okey. Pak Faziah kata ada problem dengan Wi-Fi. Sebentar. okey. Uh, jangan jerit. Terima kasih, Cik Diana. Uh, jangan jerit. Uh, oh, guna tiga bahasa, ya? Yeah. Okey. Kata Miss Edwina daripada Sabah. Oh, ramai betul untuk ni. Okey. Okey. Apa-apa lagi nak komen? Komen direct, ya? Komen direct. <laughs> ada puan Puan Rohazlin. Oh ni daripada Kota Baru pun ada ni. Oh selamat selamat datang. Ha. Terima kasih. Terima kasih kita. Jadi kita cerita. Sekejap ya video tu uh, akan diplay sebentar ini. Uh, sebentar lagi. Tak apalah. Uh, Alang-alang kita bercakap itu saya teruskan sedikit lah. Uh, video ini tajuk dia The Future of Technology. and Humanity. You can watch this. This video is by Hurt uh, Leonhard. Uh, he's a futurist. And uh, it's very important for us to understand what is happening to the world in the future. Dan ini macam saya kata tadi ya, pada tahun 201996 actually ya, yeah, 20 years ago apabila saya mulakan uh, pengajian uh, degree itu. Uh, okay ready ya? People from Okay. Sekejap ya. Okay cantik. Alright sekejap ya. Kita chill-chill ya. Okay cantik. Ini video dia tengok dulu sekejap ya. Uh, you can find this video on the uh, on the internet on YouTube eh. Oh, tak sound madam. Ha? sound. Okey, sekejap ya. Tadi okay, boleh. Nombor. Nampaknya Puan Fauzia menggunakan Apple di situ ya. Ya. Yeah. <laughs> sekejap ya. Okey tak nampak tak? Okey. <laughs> uh, tak, iPhone... tak ada lagi. Tak ada lagi ya. Uh, okay. uh, tak ada lagi. Tak ada lagi. Dekat bawah dekat bawah ni ada multimedia viewer. Um attendee sempat uh, tak? di multimedia viewer. Ha, uh, ha, uh, dekat bawah ni. Dapat tak? Ya. Yeah. all right so i hope participants can play from the number okay so like i got the number all right all right so play it right. eh? i play it eh? okay we are at the point of history humanity will change more that's 20 years than in the 300 years before technology is now the defining factor of Alright. So are you ready for your future shock katanya. Right. So uh if you've done uh, watching the video, you can continue watching that. Uh search for his name Herry Leonhard. He he talks a lot about the future. Ya, yeah. he talks a lot about the future dan dia ni banyak bercakap. Saya saya suka sebab dia bercerita banyak tentang apa yang mungkin akan terjadi. Dan macam saya kata tadi, kalau 20 tahun lalu tu, boleh dengar eh? Boleh dengar eh? Okay, thank you Mr. Aizat. Alright, tak pernah jumpa Mr. Aizat lagi. Huh? Nanti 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 kena jumpa eh. Yeah. Nanti Style rambut lawa macam Wolverine. Fuh, macu lah. Okay, eh, sorry. Okay, uh, not, let's not get sidelined. Okay, so the future of technology and humanity. Ini dia bercakap tentang apa yang akan berlaku. Right. Saya suka juga bercakap sedikit tentang industri 4.0. Saya tahu semua orang dah fed up lah. Setiap kali kita sebut tentang industri 4.0 pun orang akan fed up. Tapi sebelum itu saya terangkan segmen kita ya. Kita akan bercakap dalam tiga segmen. Segmen pertama ini adalah apa dia PDP itu. Apa dia teknologi, perubahan teknologi yang berlaku. What, what technological changes has, ha okay, has happened for uh, apa nama ni untuk pendidikan abad ke-21 kalau dalam uh, di, di Kementerian Pendidikan uh, kita panggil Pak 21 lah ya. Okay. Apa yang berlaku? Itu yang nombor satu segment kita. Kita akan bercerita tentang ini. Segment kedua kita nanti kita akan bercerita tentang convergence. What is convergence? Dan ini amat penting ya konsep convergence ini kerana semua kita ini sebagai pendidik. And I know all of you, uh, I'm talking to to uh, educators. Uh, sebagai pendidik, apakah yang uh, kita perlu buat untuk faham konsep convergence dan bersedia untuk online learning ini sebenar-benarnya. ODL ni lah ya. Dan uh, ketiga saya, segmen ketiga nanti kita setengah jam, setengah jam, setengah jam. Uh, setengah jam lagi kita akan bercakap pula tentang apa nama ni, uh, production value. Apa dia production value dan kenapa kena jaga sangat konsep production value ni? Because production value will actually lead to uh, what we call Uh, engagement, keterlibatan. Okey, jadi kita buat setengah jam, setengah jam, setengah jam. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya saja. Selepas uh, 20 minit, 25 minit kita jawab soalan pertama eh untuk round 1, jadi round 2 dan round 3 lah, segment 1, segment 2, segment 3. So that's the first round. Okay. So Industry 40 is another concept, a uh, itu pun saya akan terangkan sebentar lagi. Ini saya ceritakan tentang apa yang sedang berlaku Okey. Jadi saya ini sebenarnya secara langsung daripada uh, apartment saya, ya, yeah, apartment overlooking the Han River eh, Han River. Ah, tadi Puan Fauziah, Cik Aiza, Dr Zaidi tanya kan, di mana ni Han River? Ah, Han River. Ini uh, cerita apa? Cerita start up. Ah, saya amat membenci cerita uh, Korea tetapi kebetulan uh, my I don't know why my, my wife loves it so much jadi orang kata orang Melayu kata terjebak Okay, dalam cerita startup itu dia benar-benar menunjukkan banyak benda nah uh, dalam cerita startup tu saya saya benci cerita love love okay I don't like that but I love the part whereby it talks a lot about technologies if you watch startup ya eh, dan sekarang ni kita dah tahu kan dia tengah develop kereta tazen dia tu kan yang ada AI kan autonomous driving level 3 uh, sekarang ni uh, kalau kita pakai Honda biasa Honda sensing dia dah sampai level 2 autonomous uh, level 2 dengan level 3 level and we go to level 4 like Tesla ah okey jadi itu itu benda-benda yang sedang berlaku eh and these are actually monumental changes monumental berarti it's, it's incredible incredible it's not it's not small changes ya eh? for example for a car To drive itself You need LiDAR LiDAR technology Dan uh, kebetulan Sahabat saya eh, Dr. Noah Syikin Anaknya sekarang ni Di USM Buat PhD dalam LiDAR technology Light detection yeah? Light detection uh, technology uh, Imaging 3D imaging Semua ni sedang berlaku yeah? Semua ni dan, dan saya kebetulan Nampak macam ini, Tapi sebenarnya Bersiaran daripada Bandar Rimbayu Di Selangor yeah? Kejap lagi kita ke campus Tapi orang tak tahu Orang kata Kalau saya nak mengaku Saya di Han River pun boleh lah Kata je lah ya. Tapi itu, itu itu, ceritanya. Ha, ini green screen technology. Tak apa, kejap lagi kita cerita pula. Ha, kemudian puan, -puan, -puan apa kita start by eh. Nanti kita nak ke level 9, kita nak start buat uh, dekat sisi situ eh. Ya? Ha, kita dah ada studio kita. Ha, nanti kita vacuum sikit studio tu, kita akan pakai green screen di situ. insya Okey. So selamat datang ke MacD. Pak cik tahu ke nak guna mesin kami? Ah uh, mesin order ni. Ada tanya kan pak cik. Jadi pak cik tahu ke nak pakai ni kan? Dulu di MACD tu kita tengok apa nama ni kalau kalau kita pergi ramai je kan. Selamat datang, good morning, cik nak order apa? Sekarang ni good morning, tak ada good morning. Masuk-masuk tu -masuk ada mesin. Ha huh. sudah. Jadi anak-anak muda ni tanya pak cik, pak cik tahu ke nak guna? Uh, ah pak cik pun jawab. Oh Pak Cik sebenarnya tahu macam mana nak order double untuk bayar single pun boleh Pak Cik tahu tapi Pak Cik tak nak aja lah sebab itu ilmu jahat. Ah ha, tapi Pak Cik tahu lah. <laughs> Jadi benda macam ni ya. Dan kita tengok orang terkial-kial, right? And uh, kita tengok juga di, di Tesco contohnya. Ya? Di kita dapat kita boleh beli secara sendiri ya. Kita beli kita bayar sendiri ha, kita beli kita bayar sendiri. Yang ada mesin timbang tu kan. Suka ya eh, siapa yang pakai mesin timbang tu? Siapa yang tahu dah tahu berat kan. Bila tersalah aja letak berat dia tu kita kena ulang daripada mula. aduh. Jadi macam itu ataupun better still what happens now tak bayar keluar lah. order online sajalah. Right? Kejap lagi panda-panda uh, panda -panda comel akan datang hantar, juga-juga Grab rider akan datang hantar. So this is it. Changes are happening eh. Selamat datang ke MACD. Uh, saya nak sangat-sangat anda faham ini, uh, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, profesor, doktor, profesor Madia, uh, Datuk, Datin dan lain-lain yang menonton sekarang ini, ya uh, rancangan kita pada pagi ini. You have to understand this is the future. The future is now. Itu yang sebenarnya Herd Leon Hart cakap. Ya. Yeah. Pada tahun 2027, actually, uh, it's about in about seven years from now, memang kita budget kan, kita rasa akan terjadinya uh, quantum computing itu akan so, jadi ya di mana komputer akan self aware. Okey, adakah ini berarti tidak lama lagi kita akan diserang oleh robot? ah, nasiblah. Nasiblah. Right? Macam mana kita tengok cerita Terminator tu? Itulah dia. But actually the future is now. These are monumental changes. And we don't know kerana technological changes ini memang dia berlaku secara secara tiba-tiba. Itu satu. Dan dia berlaku secara tidak disedari. It looks excellent. Ni ya? nampak memang seronok. Dia convenient dan lain-lain tetapi dia membawa banyak sangat perubahan dalam hidup kita. Okay. okay. jadi disclaimer saya nak cerita apa yang saya kongsikan pada pagi ini. Nombor satu nanti selalu orang akan tanya apabila saya present tak kisahlah mana-mana pun ya. Uh, whenever I talk about this, uh, I've talked about this in Italy. Even though I didn't go to Italy, I was supposed to be in Rome for ICTEL. Uh, it's the same question again you are talking about ideal situation sir ada orang bantai right <laughs> ada orang bantai bila saya bercakap di Indonesia dengan sahabat-sahabat kita di universitas terbuka Indonesia sama jugalah pak ya ibu sama jugalah gimana ni kalau internetnya pun enggak nyambung enggak hmm, nyambung enggak enggak nyambung gimana jadi bunyi ni tu memang memang menarik lah ya teknologi pun menarik Cakap pun senang tapi macam tadi kan, saya tiba-tiba jam, Duk bertanya, eh dengar kita tak? Dengar eh, tak aku ni? Ah sudah. Ya Puan Fauziah pula menggunakan apa nama ni terpaksa restart router. Kan? Jadi macam-macam. Dia, dia, isu ini adalah ideal situation. Eh? Ideal situation. Ah, kebetulan tadi yang berusaha Ustaz Dr. Zaidi berkata saya pernah bekerja di, di Auckland. Eh? Di Auckland ini kami memakai research line tau T2 itu T2. T2 research line ni macam mana saya nak terang kan, ya. kalau nak kalau nak download movie yang yang nakal-nakal tu kan eh? yang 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 uh, yang apa yang copyright tu kan ya eh? uh, satu movie tu dalam masa 15 saat boleh dapat <laughs> serius that's T2 research line ya eh? <laughs> jadi nampak ini ideal situation eh uh, uh, janganlah uh, disclaimer eh janganlah download movie jangan belilah yang betul ya yeah? uh, Netflix pun janganlah pakai Netflix yang dekat Twitter tu belilah yang Twitter ya yeah? sokonglah industri <laughs> Okay eh industri teknologi kita tapi ini the point is uh, we use research line right T1 ada di contohnya di California di Caltech dia menggunakan T1 T1 ni memang research line dan dia memang menggunakan super fiber optic yang betul-betul uh, apa nama ni membawa ke hala situ jadi ini ideal situation ideal situation ya kita tahu cerita Viviona cerita Viviona tu dah jadi legenda eh yeah, legenda. Tetapi cerita Viviona itu bukan hanya berlaku ke, di di Sabah sahaja, dia berlaku di uh, bukan hanya di Sabah bah. Bukan hanya di Sabah, di mana-mana saja. Uh, saya tahu student saya kalau mereka di Kedah, di Kedah selalu ada isu. Ya, yeah? di walaupun dia duduk di Alor ataupun di Sungai Petani, dia kata line tak berapa nak clear Ya. Yeah? Jadi itu kita faham. So this are what I'm talking to you about now is about ideal situations. Okay Adakah ini berarti kita ignore, kita lupakan masalah-masalah ini? tidak. Tidak. Dan bukanlah di tempat kita juga untuk mengubah apa nama ni, nak minta teknologi ni ubah ke apa ke. Itu di bawah menteri lah. Di kuasa menteri. Ya. Yeah. cuma kita tahu kalau dalam ideal situation itu, dalam keadaan yang okey itu, apa yang boleh kita buat? itu je yang saya mohon. Ya, dengan dengan pandangan terbuka ini. Uh, jangan terus kata oh lah, aku ni internet pun apa nama ni 1 Mbps ya yeah? Right? 5 Mbps. Saya tahu kerana saya terseksa sejak saya berpindah. Saya uh, actually ini hari ke 30, um, uh, sorry 64 saya bertugas di APB Shalam ya. Yeah? Sebelum ini di Perak ya. Yeah? Uh, DG memang tak guna kat sini. <laughs> Serius aku benci gila DG. <laughs> DG so much. Di Perak DG macam bagus gila. Tapi sampai di sini, aduh kadang-kadang langsung tak ada line. Masuk toilet sekejap hilang ya di kampus. Sama di kawasan rumah saya di sini. Sama dekat bandar Sajana Putra ni, area ni. Sama. Apa ni? Jadi inilah dia. But again, uh, technology moves on. Uh, itu point dia ya. Yeah? Alright. Uh, seterusnya kita cerita sedikit tentang uh, apakah teknologi PDP tu. Okay. Saya rasa saya dah bagi gambaran lah. Nombor satu kita ada apa nama ni... Uh, banyak kepada automation eh automasi automation itu banyak. Uh, para student kita ni dah tahu tentang automation. Saya bagi contoh tadi uh, teknologinya yang berkenaan dengan uh, penggunaan komputer. Komputer untuk order, right? ordering. Kita boleh order dan benda ni secara secara rambangnya dia boleh lakukan uh, dengan cepat. Dengan cepat. Semua benda boleh cepat. Okey, jadi bagaimana pula aplikasinya dia dalam pendidikan? Nah, right? uh, kita ada siapa yang pandai bot, saya tahu Cik Dena duk tengok eh, ya? uh, Cik E ya, Mr E pun terror ni geng-geng bot ni. Bukan autobot. autobot, Autobot tu lain. Itu boleh bertukar. Autobot, Autobot transform bukan yang itu. Bots yang boleh menjawab eh ya, persoalan kita dan uh, dia annoying macam Eva, If, If uh, di dalam Air Asia kan. Uh, dia akan bertanya. Konon-kononnya dia tu manusia lah. Eh, tapi pada tahap ini kita tahu dia bukan manusia tetapi bagilah masa tujuh tahun lagi akan berubah. Dan kata Heard Leonhard itu amat betul. Eh? In the next uh, changes that happens in the next 30 years will equal to what happens in the, two, in the last 300. Tolonglah hafal. Tolong dah hafal, tolong ingat. Changes that will happen in the next 30 years will be equal or more than what happened in the last 200. Dalam masa 30 tahun ini saja dan Uh, memang kita amat bersedih dengan uh, COVID-19 ini. Memang semua orang sedih. Tak ada siapa yang happy lah ya. Uh, kecuali orang yang buat ubat vaksin tu dia happy lah kot. Ya. Sebab nanti dia dapat jual. Tetapi in terms of uh, technology, what COVID-19 has done is it has hastened technological changes. Especially in terms of communicative technologies. Dan kita nampak contohnya kan Vietnam dah standby 5G roll out tahun ini. <laughs> Vietnam ya. Eh? 5G dah roll out dah. Okey, apakah artinya 5G pula? Ah 5G ni nanti antara benda yang dia boleh buat ialah doktor boleh bedah kita daripada rumah dia. Ha, ah, okey. Jadi Cik Aizat duduk di rumah Cik Aizat boleh operate Doktor uh, Dr. Zaidi. Ha, ah, bayangkan. Menggunakan robot lah. Ah, bukan menggunakan sihir itu itu lain, so, sihir lain. Tu kena tanya Ustaz Dr. Zaidi lah. Ah, sihir lain, lain. Ini tak ada eh. Robot perantaraan robot itu boleh. Ya. Yeah. Maksudnya dia tak ada lag. Dia tak ada lag. Like. Kalau macam kita dulu kan. Kalau YouTube ke kan. Assalamualaikum. Dia jadi gagap banyak kan. Jadi ini tak ada lag like dah. Tak ada lag like dah. So 5G is a key changer again. And we hope that uh, kalau menteri dengar sekarang ya. Tolonglah di Malaysia ni. Kalau boleh tahun depan on uh, January ke apa ya. Uh, kita mohonlah. Sebab 5G akan membawa perubahan lagi. Next momentous event. Dan ini semua kerana masalah pandemik ini jugalah. Ya dia banyak membawa membawa gangguan. Tapi ini memang zaman VUCA lah. Zaman banyak gangguan. So teknologi dia secara jelas apa dia? Ha, inilah saya boleh bagi gambaran. Ini dia. Okey. kita kenapa dia tak nak besar? Ha, ini dia teknologinya. Okey. Uh, percaya atau tidak eh? Satu masa dulu interaction Module, web course. Apa nama ni web blog Blog eh blog. Uh, wiki apa so, semua ni. Ya tak? Uh, would you like to share your screen ke? I'll give you the host punya ni. Ada nampak don't tak? tak nampak eh? Nampak tapi if you share, uh, nampak lagi besar lah. Oh ya ke? Tak apalah macam ni je lah. Macam ni eh? Okay, okay. Ah uh, tak apa. Okay. Alright, thank you. Ah, uh, Thank you madam. Okay, jadi pada satu masa dulu kita ada web course kan? Ada web online. Ya, guide to research apa semua web log. Ini pada zaman sekarang ni, pada tahun 2020 ini dikira tradisional. <laughs> minta maaf lah ya, siapa yang pakai blog lagi? Ha, jangan marah. Jangan marah. Siapa yang pakai instructional module upload PDF dekat web course kan, itu kira dah tradisional. Ya, minta maaf. Saya, bila saya cakap ni orang, orang sensitif. Oh, aku baru nak upload. Oh, dia dah minta maaf. Saya betul minta maaf. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Saya minta. Saya minta. Tak ada niat. Nak bagi tahu apa yang sedang berlaku. Ya. Kedua, dia dah bergerak. Jadi daripada biru dia bergerak ke uh, merah. Okey, Merah itu oral ataupun audio recording of lectures. Narrated slide. Kita baca slide. Ya, yeah. Sambil-sambil kita baca slide, kita record. Student pun uh, tengok. Kita ada lagi satu podcast. Jay, podcast kan. Ais kacang. Eh, kita ada ais kacang. Anda sedang mendengar shock. And, uh, jadi itu podcast. Dia ada online guide apa semua tu. Uh, itu pun kira dah dah pertengahan tradisional dah. Kemudian tengah-tengah ni tak berapa nak tradisional tapi tak berapa nak baru juga. Infografik. Static or interaktif ya. Infografik. Screencast. Screencast. Itu sebenarnya dia dah pertengah tengah kan. Dia dia dah kira middle age saya ya? dan yang uh, lagi satu kita panggil explainer video, explainers. Uh, explainer video ni video-video kartun comel yang kita tengok kan, yang, yang dalam TV kan, infografik. Tahukah anda cara-cara COVID-19? Merebak. Oh, nanti dia keluar kan. dan zaman ini pula zaman apa nama ni cute. Ha, you you sangat cute kan. apa segala ni. Jadi orang suka tengok yang cute-cute ni. Orang suka tengok. Jadi banyaklah video explainer. ini sebenarnya lagi satu momentous event eh. Kenapa video explainer ini banyak. Saya terangkan sedikit background dia. Saudara-saudari. Tuan-tuan, puan-puan yang amat saya muliakan lagi hormati. Ketahuilah bahawa at the moment Uh, 80 to 90% uh, in one day eh, 80 to 90% of all internet traffic is actually video based <laughs> on one day pada satu hari percaya atau tidak kalau ada 90 uh, kalau ada 100 orang yang online pada satu-satu masa <laughs> ya yeah, 90 itu sedang menengok video ataupun mentransfer video ataupun ada kena-kena dengan video ha Wih tapi kalau dalam WhatsApp tu banyak je kan. Apa nama ni kita tengah message kan. Lagi pula kalau dalam group family kan. Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat pagi, hari yang tenang. Pak Cik, Pak Long tanya, Mak Tih tanya, apa segala kan. Jadi kita rasa itu pun terlampau banyak. Tetapi in reality, what is happening is internet traffic is based on videos. About 80 to 90%. Ha. Itu lagi satu momentous eventnya. Bererti kalau kita ni kena sebagai pendidik, kita kena standby mengajar melalui video. Okey, tak apa. Okey, jadi kita bergerak ke purple pula. Color purple itu uh, nak modern sikit instructional game. Dia ada vote, ada polling, kan? Apa nama ni quizzes, apa apa benda hari tu kahoot. Ah, kahoot. Ah, yang ni yang buat-buat game lawan-lawan tu online tu. Ah, game based learning, gamification, ah, gamified uh, assessment, dan kemudian yang orange itu. Ha, dia daripada traditional formal. Ini zaman-zaman dulu. Zaman dulu ya. <laughs> blog itu zaman dulu. Saya nak cakap pun saya nak tergelak. Sebab saya pun dulu kaki blog je kak. Right? Tapi sebab saya, saya sedar ada dah traditional formal. Saya pun dah tak update dah blog saya. Ha, jadi kita ke orange itu. Orange itu interactive immersive. Sini ha, sinilah bermulanya 360 degree videos. Ha? VR learning. AR learning ada ha, yang kita ni di APB ni memang saya saya dalam kalangan pakar-pakar lah. Saya tahu ada apa nama ni kumpulan daripada Jabatan Bahasa Arab. Nyetara AR. Eh. AR body ya. Oh AR body. Oh cantik. Memang hebat dan menang award segala lah. Ha, jadi saya tak payah cakap ni semua nama ni terror belaka. Cuma nak bagi tahu bila dah sampai ke orange itu itulah dia sekarang. Itulah dia sekarang. Ya dan saya tak sebut juga di situ Sepandangnya ada lagi satu terkurang sebab ini daripada tahun 2018 saya rasa research ini sepatutnya yang kena masuk lagi satu adalah uh, bots penggunaan bots ya penggunaan bots dan AI AI and bots alright so itulah dia gambaran dia sedikit ha inilah dia antara kalau immersive learning ni kalau yang orange ini 360 degree video uh, 360 itu Insta 360 X yang kebetulan yang kami ada, tim kami di Fly. Fly, dia FLI itu sebutan dia Fly. Fly Lab, Future Learning Initiatives. Ya? Yeah? Jadi Fly kami gunakan inilah. Aa, uh, eh, tepi sikit. Aa, uh, dia langgar muka. Aa, uh, sakit muka. Aa, uh, okay. ar, uh, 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 baru masuk sini. Eh, salah pula. Aa, uh, okay, dia terrewind dan sini. Aa, uh, jadi itulah dia. Eh? Nampak eh? Nampak eh? Dia eh? Okay, kita ke depan sedikit. Aa, uh, ini lagi satu. Aa, uh, ini nama dia VR. Okay. VR ini daripada penyelidikan saya uh, kalau yang student kita yang wanita dia memang tak suka. Kenapa? Kenapa? Sebab dia senang je. Teach rosaklah tudung saya. Dia merosakkan tudung. Jadi ramai orang muda dia tak berapa suka. Itu satu lah. Itu yang lawaknya tapi yang seriusnya it's quite heavy. Right? And then uh, saya sendiri pun walaupun saya mengguna, saya coding sedikit menggunakan VR saya pening. Lama-lama eh. Ada orang memang dia tak boleh. Dia panggil screen door effect. Ya, yeah, dia akan jadi macam uh, macam mabuk laut lah. Ha, uh, jadi VR. Dan satu dia, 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 berat. Dia berat benda ni. Ah, uh, itu satu lagi. Satu lagi dia mahal. <laughs> mahal. Mahal. Ya. Yeah? Uh, mahal. Jangan tak tahulah. Okey. Ah, uh, seterusnya, ini AR. Uh, ini AR ni uh, saya segan nak cakap lah. Itu kena tanya AR Buddy punya tim. Ya. Yeah? Tak sesuai ID dah sahabat-sahabat rasanya. Ah, uh, itu terror lah. Ramai ni. Di APB ni ramai. Jadi saya minta maaf eh, kalau ada fakta saya salah tu nanti betulkanlah saya ya. Okay. Alright. Uh, right. 60 second explainer video macam saya terangkan tadi. Uh, itu amat amat uh, pada pada zaman sekarang ni memang power dan kita tengok makin banyak dia makin pendek. Okey. Okay. Uh, okey okey jadi saya minta maaf eh. Ramai akan bertanya, Oh apa guna benda ni?" Apa guna benda ni? Bila saya sendiri bila kami pernah present ya, uh, by the way ini kepakarannya Cik Anwar. Encik Anwar ni beliau uh, uh, Team Flylab Team Flylab ni uh, Saya sebutlah namanya Kita ada Anwar Kita ada Khairul Kita ada Nadia Kita ada Arifuddin uh, Empat mereka ni sebenarnya Pula staff PTFT kami dulu ya yeah, Staff PTFT saya dulu uh, di, di Perak uh, Masa mereka join saya pun Mereka tidak tahu apa-apa Sama macam saya Tapi kita sama-sama belajar dan uh, kemudian semua develop kepakaran masing-masing lah Jadi uh, explainer video sini Nombor satu orang akan tanya Bila kita present Eh guna ke? Berguna ke? ah, Ya Berguna atau tidak Haa uh, Okay Is it useful or not? Tak apa nanti kita bincang Nanti saya bincang Next LMS uh, Penggunaan LMS LMS ni Learning Management System Ya uh, PDP 21 ni memang penting lah Iaitu contohnya Yang paling kita terkenal sekali Google Classroom Kan Sebaik-baiknya pandemik ini berlaku, Malaysia tu, oh hebat eh. Dia jadi nombor satu eh. Guru-guru Malaysia search untuk, apa nama ni, Google Classroom. Penggunaan Google Classroom. Hari ni, hari ni pula, ha, lagi hebat. Guru pula terpaksa search murid ni tak masuk Google Classroom. Aduh. Eh, aku itu cuma cari macam mana nak pakai Google Classroom. Hari ni guru terpaksa cari murid pula. Eh bila telefon murid, murid off oh, phone. Aduh, dahsyat. Dahsyat. <laughs> ya, jadi begitulah. Eh nak ceritanya, learning management system kita ada Google Classroom. kita di UiTM kita ada UFuture, eh. LMS. Kalau zaman saya dulu, zaman pak cik dulu kami pakai Blackboard. Oh, Blackboard ni kira macam power gila dah dulu. Ya, Blackboard, BB. Ha? Right. Saya siapa yang pakai blackboard tu macam wah kaya gila lah. Sebabnya dulu tu Harvard, Stanford je yang pakai blackboard tu. Right. Terusnya green screen technology. Ha, eh, inilah dia. Ini green screen lah ni. Green screen lah. Konon-kononnya lah kan duduk dekat apartment Kononnya dekat belakang tu ada laut kan. Uh, kon eh, ada laut. Sorry ada sungai. Sungai dengan laut pun tak kena. Konon. Right. Jadi ini green screen technology. Jadi dia perlu cakap kat situ. Ini sebenarnya yang jadi masalah tadi yang saya tanya dengar tidak, dengar tidak. I'm actually overlaying two layers. The first layer is the background, the second layer is the presentation. That one. <laughs> okay, nampak tak? So when you overlay two and then you use an old computer, ah uh, dia jadi rupa tu dah, dia akan jam sedikit. So ini overlay ya, double overlay. Uh, boleh tak overlay lagi? Boleh. Tiba-tiba muka saya pula nak tukar kan? Ah uh, dia ada konsep dipanggil deep fake di mana saya sendiri boleh kalau saya nak uh, on the fly I can change my face. Contohnya saya nak ubah jadi muka muka apa sikit? Siapa yang comel-comel sikit? Ah uh, ayalah uh, jadi K-pop tu lah. Ha uh, jadi K-pop tu apa nama ni? Jadi Han, Han ah cerita Han tu kan. Ah uh, jadi pun ataupun nak jadi girl pun boleh. Sio Dalmi. Ah uh, nak jadi Sio Dalmi. Ya Allah kenapa aku hafal nama depa? Tak kisahlah. Okey ya, eh? daripada cerita startup itu. Ya, yeah. Uh, can I change my face? Yes, I can. On the fly with the actual facial recognition tapi my computer I think after that will either hang or meletup. Uh, but you can go, you can go for layer upon layer upon layer eh? in terms of teaching. So belakang ini satu layer, second ini yang ini, yang layer ini. Alright. Ah, uh, so related to green screen, ini kita ada avatar. Avatar. Ha, kita ada facial morphing. Itu yang saya kata facial morphing. Kejap lagi saya akan tunjuk facial morphing dengan voice morphing. Itu contoh dia. Kenapa benda ni kita kena tahu dan adakah berguna dalam pengajaran dan pembelajaran? PNP amat berguna. Macam saya kata sekarang ni zaman cute, yeah, you sangat cute, nah, right? uh, so stop lah being so cute, yeah. Uh, dia ada lagunya pula. Kalau nak tahu, uh, tapi saya tak nak nyanyi. Saya tak nak nyanyi. Kena cari sendiri ya. Yeah? Uh, cuba cari. Uh, sebab dia sekarang ini zaman cute dan anak-anak muda ini kita tahu. Contohnya hari itu seorang girl Uitm ini dia, dia jadi viral. Presentation uh, Bahasa Arab Ke saya tak tahu uh, Asis uh, Pengajian Islam dia Dia buat style Apa nama ni Siapa uh, nama tu uh, Inola Holmes Ya yeah, Inola Holmes Daripada uh, Netflix Dia buat style macam tu Dia buat presentation style macam tu oh, Terus viral Terus viral Orang suka yang comel-comel Orang suka yang comel-comel Yang cute-cute Jadi kalau macam contohnya uh, Ustaz Dr. Zaidi buat ya, Encik Muhammad Aizad buat Oh confirm Confirm viral. Confirm. Confirm. Saya buat dia dia nasib lah. Kalau viral, viral tidak orang benci. Uh, dia jadi macam itu. So this is related to green screen. Right, ever Avatar use facial morphing. Okay. There is another concept. Now, when I talk about deep fakes, deep fakes ini satu teknologi ini pula, dia dah ada di mana kita ambil gambar kita, saya morphkan muka saya, kepala saya ini akan bercakap dengan student saya apabila saya tidak online. Right? Right? Saya jadi bot lah, auto-bot lah, jadi saya bercakap. Jadi contohnya, 2 pagi student akan tanya, ah, yeah? uh, When do I submit this? Saya pun tanya, itu pun mahu tanyakah? Jadi mulut saya bercakap, kepala saya bercakap. Right? Dia akan bercakap dan uh, biasanya dia ada neural link lah. Dia akan belajar daripada bahasa-bahasa komen-komen -bahasa, uh, yang saya selalu bagi. Right? AI itu akan belajar dan dia akan komen. Uh, so this is it. It means what is happening is uh, daripada teknologi ni dia akan link kepada lain. Ah inilah the convergence dia nanti. Inilah convergence itu nanti. So perlu ke nak belajar green screen ni? Eh, menarik ni. Menarik ni. Belajarlah. Ah ha, belajarlah. Dan boleh guna sambil-sambil mengajar. Dan hari itu pula viral ada seorang uh, profesor daripada UTM tak salah saya Beliau mengajar menggunakan light light board. Whiteboard dia, uh, dia gunakan cermin saja, kemudian dia buat neon color. ah, uh, Tapi saya pun kalau bahasa Inggeris ni tak apa, -apa lah nak nak mengajarkan dia I is you are je takkan berapa kali nak boleh pun. Tapi kalau mengajar contohnya guru itu mengajar ah uh, you are teaching concepts, nak mengajar konsep kan triangle ke apa. Kita dalam light board, senang je nak buat. Ya, yeah, lah. Ah, green screen dia ada light, light board bukan white board. Light, lampu. L I G H T. Right. So What what is actually happening is the theory now, yeah. teori pembelajaran, pengajaran, pembelajaran PNP is called reduce to expand. Okay, uh, konsepnya adalah reductionist. Ya, yeah, reductionist. Uh, saya saya respect sangat sahabat saya di di Perak. Uh, Cik Syafiq, Cik Syafiq dia ada tulis Waktu untuk kembali ke textbook uh, Kerana COVID-19 ini kita kena kembali ke textbook Betul, Betul, textbook itu masih ada guna. Tetapi adakah kita kata babai kepada textbook? Ah, adakah kita babai? Saya memang saya kata babai. Saya kata babai. Sebabnya saya nak print barang apa nama ni kertas-kertas pun saya saya sayang. Ya, saya amat sayang pokok Jadi saya memang pantang kalau student saya print banyak-banyak. Handing pada saya, sedangkan saya boleh baca online. Tetapi ada orang yang prefer. Ya, dia prefer untuk melihat uh, hard copy. Dia kata. Ha. Jadi reduce the expense ini penting. Apakah erti reductionist? Reductionis ini bererti pada zaman dahulu, zaman purba. Zaman Pak Cik dulu di sekolah, kami ada buku teks. Siapa yang tak pernah buku teks, tengok buku teks tu dia tebal. <laughs> dia tebal, dia F4, dia besar, dia berat. Ya, yeah, kalau lepuk kepala sakit, serius. Okay, that is a textbook. Okay, right. Dulu itu kita ambil, student itu pelajar ambil textbook, segala isi pengisian itu you have to take that, right? And reduce the knowledge. Okay, so expand ke reduce. Okay. Jadi sekarang ini terbalik. Apa yang sepatutnya kita lakukan adalah kita bagi yang paling reduce. Itulah dia explainer videos. Contohnya. Right? Very short videos, key points only and what your students need to do, ladies and gentlemen. Right? Most respected academics. Right? Scholars, what you need to do is you have to find what is the core, what is the essence of the lesson you pass that on to your students, it is their duty to expand. Okay, it is their duty to expand. Can they do it? Yes, they can. Yes, they can. That's how they've been learning. And because of this pandemic, also what is happening is they are moving to that. Yeah, they are moving to that side. Ha? Right? Jadi kita reduce kan. Apa key point je? Kita bagi key point je. Ada key point saja. Dan itu sebabnya 60 saat tu pun kita tengok ada yang 45 saat, ada yang buat 30 saat dan lain-lain. Jadi kita reduce. So, teknologi seperti explainer video, apa semua tu amat-amat berguna. Jadi video kartun yang beri mesej yang kita tengok, kalau tak berguna dan tak positif dan tidak ada manfaat, kenapa media-media besar, TV3, CNN, apa semua pakai video itu? Termasuklah untuk penyampaian maklumat kerajaan. Ha, ah, kita tengok eh. Ha, ah, apa penyampaian -penyampai maklumat kerajaan dibuat dalam konsep itu. Ya, yeah, video-video cute, kartun cute. Amat-amat simple, straight to the point tetapi orang ingat. Ha, uh, why? That's it. Because we are moving there. Learning is changing. Learning is changing. Ada tak teori dia ada? Cuba-cuba. Search for it. Search for it. There's, there's so much. Of course, ada yang mengatakan tetap juga kita kena ada body of knowledge. Textbook itu, body of knowledge. Tetapi dalam keadaan sekarang, Ya dalam keadaan sekarang saya tak rasa lebih lagi berguna Kalau kita menggunakan teknologi uh, Kita reduce reductionist reduce and then student kita yang expand Okay Right So itulah dia ceritanya sedikit lebih kurang Tentang uh, pengenalan kepada PDP ni lah Dan sebab, seperti saya kata tadi kita ada juga concept boards ya Aa, kita ada bots dan lain-lain. Bots sini amat berguna. Contohnya apabila kita tak dapat berca bercakap, dengan student kita. Okay. Aa, student kita tu dia boleh komen. Ya, dia boleh komen, dia boleh bercakap dengan kita. Banyak bots ni kan. Banyak avatar ni amat berguna. Bila avatar ni kita tengok contohnya macam saya kata. Jangan jangan terkejut dia. Eh? Pusat zakat selangor pun antara yang terhebat. Eh? Dia pakai avatar. Saya tak tahu apa nama ustaz tu kira. Ustaz ku Ustazah tu. Ha. Dia akan menjawab. Dan sekarang dia masih teks textual. Tidak lama lagi dia akan berubah. Kalau kita ada 5G, mesti dia akan boleh jadi kepala betul yang bercakap. Ha, kita pun rasa, oh bagus betul. Oh, dia ni menjawab. Padahal bukan dia pun. I, ia, ia. It's not even real. Ha, tetapi this is the technology. And can you imagine? In terms of learning. Saya ini, uh, contohnya memang sentiasa bersedia. I, uh, apa nama ni, seperti saya sembangkan apa yang berbahagia Ustaz Dr. Zaidi lah. Saya ni keluang man. Dan siapa yang pernah kerja saya pun tahu ya, kami ni termasuklah juga kalau student yang saya supervise kalau tiba-tiba dia ada idea pukul 3 pagi dia message, tiga satu minit saya reply. Right? Sebab saya memang kebetulan duduk malam-malam jadi menjawab. Dan kita tahu ada pelajar kita memang style macam itu belajar malam-malam. Ah Dia belajar malam-malam. Jadi takkanlah kita semua nak standby kan. Takkan Puan Fauziah pukul 3 pagi nak kena standby depan phone. Kalau student tanya soalan maka ya yeah, Teknologi avatar itu boleh menjawab. Boleh membantu. Ha, kita bagi dia normal apa nama ni phrases untuk dia jawab dan seolah-olah dia akan bantulah kadang-kadang soalan tu pun sama je bila deadline se benda tu lah se boleh extend ke jadi kita lah avatar tu boleh boleh berapa jam satu jam extend jadi kita bagi jadi bagi jawapan sekurang-kurangnya ada interactivity di situ dan dia membantu pengajaran dan pembelajaran membawa kepada ketilibatan atau engagement. Okey, boleh ya? Ha, ui, dah setengah jam dah. Alright, ada apa-apa soalan? ah, ada apa-apa soalan? Ha. Okay. Uh, thank you Mr. Uzi. betulkan saya. The size of one video kind a thousand WhatsApp messages. Okay. Uh, bit transfer. Betul. Bukanlah video yang ditransfer. Betul-betul. Bukanlah orang transfer video. Okay. It's the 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 quantity. Okay. Minta maaf yang tadi, oh we can hear you Nasib baik saya tak buat lawak ke apa-apa tadi Tadi tu masa kami testing Kami test power, sorry ya uh, Okay, alright okay. Ada apa-apa soalan yang kita boleh bantu Tentang CDP ni Tak ada, okay. tak ada, kita gerak okay. ke second second Mungkin okay, doktor boleh uh, Proceed ke segmen yang kedua Okay, cantik okay, uh. Alright, terima kasih Start doktor jadi sekarang kita bergerak ke segmen kedua. Welcome to the ITM, welcome to ODL dan ini saya dia ada time code dia ya. Ini panjang tau. Dia panjang tetapi saya kena terangkan. Uh, oh ada orang dah komen ni. Ada Puan Salin kata. Oi guna Cellcom lah. Kenapa guna Digi oh, Okey mana saya tahu. Okey nanti saya kena tukar lah. Selcom lah ya. Ha, mana tahu kat sini. Ha. Uh apa uh, nama ni jadi nanti saya akan tukar lah tukar line ke saya kom um. okey baik uh, ke depan sedikit saya nak ceritakan untuk ini uh, video ini uh, jadi puan uh, puan Fauziah akan share ini kita buat untuk UI Tempera lah untuk pelajar UI Tempera okey uh, time code dia adalah daripada start hingga 2 minit 50 saat from the start to 2 minit 50 seconds Alright, is this the video doctor? Ah, sorry. Yeah. 4 four, four minutes to 8 minutes, sorry. 4 minutes, eh? yeah? Yeah. Ah, okay. So, go to 4. Uh, ah, dia dah run darah dah. Dia dah darah. Oh, dia dah darah, yeah? ya? Ah, uh, dia dah dia dia korap. Dia korap. Okey. Siap, ya. Dia korap okay. yeah, yeah. sikit. Okay, sini kejap, ya. Yeah. Ah ini. Okey, okay, boleh tengok ya eh, muka tuyul tu? Yuk, yuk. Assalamualaikum salam hormat dan selamat datang tuan dan seterusnya penutup welcome to IGM welcome to L anda bersama saya Tich dan anda baru berikat pemideo sebab kerana dia agak lucu pada saya tadi itu suara lagi video yang kepada anda bagaimana cara untuk menarik perhatian kepada anda dan juga untuk memberi informasi maklumat yang berguna dengan cara yang agak minimum tetapi menggunakan teknologi yang terbaru menarik, memberi informasi yang tanpa tekanan dia tidak terlalu banyak nikmat Tapi lalu Kena Dan Maklumat kepada anda Sebal Itu satu contoh Penggunaan teknologi Dalam dunia Ok Tanpa membuang masa Saya janjikan Di dalam bahagian pertama Bahagian kedua dan ketiga anda menjadi seorang Tuhan Dunia yang, yang berkaya Yang pertamanya anda harus ingat Anda harus mengambil tanggungjawab Untuk belajar ya? Tanggungjawab ini lebih berat Untuk orang belajar secara atas talian dapat. Okey, saya teruskan balik. Agak menakutkan bila menengok muka sendiri bercakap. Okey. Alright, uh, itulah dia konsep dia. Ya, yeah? itulah konsep dia. Eh, kenapa muka aku jadi macam tu? Okey, kita teruskan dengan konsep dia convergence. Apakah dia convergence ini? Ya? Yeah? Apakah dia convergence? Pertumpuan convergence. Kalau uh, alah, memang panjang umurlah Selcom. SELCOM bercakap tentang convergence. Eh bukan, itu TM. TM katakan, selamat datang ke era convergence. Welcome to the era of convergence. Ha, dia tunjukkan, era pertumpuan. Apakah artinya pertumpuan? Kenapa pentingnya pertumpuan? Ah, ha, kita kembali kepada yang tadi. Inilah ya, yang kita dapat tengok itu. Instructional module, causes, apa semua. ya, ah, ha, Videos. Ya. Sebenarnya pertumpuan ini bererti kita harus bersedia untuk membawa semua teknologi yang ada ini ke arah PDP, ke arah PNP. Nah, TNL, Teaching and Learning. Whatever technological tools you have, you have to combine them. You have to converge them. Ah, Dan di sini memang dia akan jadi sedikit sakit lah. Sedikit sakit lah contohnya macam mana nak gabungkan 360 dengan VR. VR dengan AR ataupun 360 dengan AR. Right? Okay, sebab ini memerlukan technological knowledge memerlukan pengetahuan teknologi. Anak kena belajar balik. Ya, anak kena upskill. Ah, jadi kita kan antara soalan-soalan yang boleh ditanya. Saya dah pakai ah, Google Classroom. Tak cukup ke? Baru nak tahu macam mana pakai Google Classroom baru. Baru ini tiba-tiba suruh AR VR apa AR apa segala ni. Macam mana ini? Okey, adakah cukup cukup untuk LMS? Untuk manage Right? Assignment. Sekejap lagi datang. Assignment pukul 10 keluar. Tutup assignment pukul 2 petang contohnya. Jadi itu satu contoh. LMS. Tetapi masih lagi tidak ada pada pengisian. Okay. Saya minta ampun, minta maaf. Saya terpaksa cakap macam ini. Antara saya ni uh, warga Twitter. Eh? Warga Twitter. Di Facebook pun ada. Tapi kat Facebook saya kontrol uh, sikit. Sebab saya pun dalam dalam saya punya account. Eh? Dia saya tak boleh lah kasar sangat mak nanti kan kata kan apa anak aku ni. Okay, jadi di Twitter tu saya warga Twitter yang aktif dan saya nampak bila first time dulu pada bulan Februari ya, bulan Mac kita mulakan online learning tu memang mengamuk anak muda. Memang mengamuk. Apalah lecturer saya? Apalah dia? Ya, antara komen-komen yang paling paling saya sendiri uh, nak ketawa ialah uh, lecturer aku ni dulu nak jadi pembaca berita ke newscaster? Dia on dia punya video 2 jam. Dia cakap. Dia ingat ini kelas. Dia ingat data ni free. <laughs> contoh. Contoh. Masa mula-mula eh. Masa mula-mula. Kita pun terkejut. Anda terkejut. Saya terkejut. Semua orang terkejut lah. Ya. Kita dah terkejut. Tetapi uh, team fly ni kami kebetulan nak menjadi rezeki kami. Ya. Kami dah develop dah. Ya. Tapi itu saya akan terangkan nanti selepas ini sedikit. Tentang apa yang kita buat. Apa yang fly buat. Ya. Fly lab buat. Jadi apa apa bila berlaku dalam keadaan itu para pelajar pun marah nombor satunya lah data itu yang kata asynchronous dengan synchronous kan tapi biasalah semua orang terkejut semua orang terpaksa mencari cara untuk kita beradaptasi maka okay, salah satu cara beradaptasi ialah bayangkan ya kalau student yang ada kelas 8 jam adakah daripada pukul 8 pagi sampai pukul 4 petang tu dia kena tengok ya yeah, lecturer dia live Okey, tak apalah kalau nak tu pun buat lawak buat lawak. Tapi kalau lawak pun kejap lagi terlupa juga. Berapa banyak lawak kita boleh buat? Ha? Right? Berapa banyak lawak kita boleh buat? Kalau hari Sis Iskandar pun kalau hari Sis Iskandar datang pun dia okey, ya. Yeah? Mesti dia pun jam jugalah kan. Takkanlah sampai 8 jam hari Sis Iskandar nak buat lawak. Ya. Yeah? Ha, jadi kat situ jadi isu. Dan jangan lupa data, jangan lupa data. Kadang-kadang sudah nak masuk pun tak boleh, tetapi itulah dia. Jadi saya dah pakai Google Classroom. Oh, saya dah pakai Google Meet dah. Oh, apa ni? Oh, tak cukup ke? Cukup. Ah uh, puan, tuan, doktor, saudara, saudari, prof, cukup untuk management, untuk management. Tetapi masih lagi belum converge kerana Google Classroom itu LMS. Google Meet itu uh, video seminar. Okay. apa lagi support sistem dia? Ha ah, nampak. Apa lagi nak kena ada ni? Eh, letihlah banyak sangat nak kena buat, ni belum kira marking lagi ha, nak cakap pasal letih, join the club kebetulan ya, itu rezeki sayalah rezeki ya. uh, masa terjadinya pandemik global covid-19 ini kebetulan saya memang minta dan kebetulan berkenaan dengan research saya juga iaitu saya mengajar kod ELC650 siapa geng daripada APP tahulah ya English for Professional Communication eh Uh, jadi bila workplace communication ini memang uh, dia banyak test. Dia mengajar sikit betul test, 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 test. Dan rezeki saya saya mendapat 207 student. Eh? 207 ke 217? Lebih 200 lah. Lebih 200 student yang kerana semuanya online. Bayangkan. Macam mana? Macam mana? Ah, macam mana dah kan ada semua online. Dan kita harus mengajar key skill, key skill antara skill yang kita kena buat ialah macam mana dia harus buat presentation dalam meeting, dalam mesyuarat. Ya, yeah. present agenda mesyuarat. Macam mana nak ajar dia? Macam mana nak ajar dia buat agenda mesyuarat kalau tengah online ni? Ah tetapi rezeki kami juga di Flylab. Project Elsa 360V itu, 360 videos itu adalah satu cara yang pada masa itu eh pada masa kita develop tu tahun 2018 is just to support hanya untuk menyokong sahaja. Ya. Kualiti dia pun agak menyedihkan, sound dia teruk dan student saya pun bila saya minta tolong tengok video tu dia akan jadi macam ni ya, eh. macam ni. macam ni. Macam ni. Hmm, hmm. Dia, dia, nak dapat sound ni, tak dapat sound. Bila pakai tu pula semua kena dia. Jadi dia, dia sound dia tak apa, production value tak berapa on tetapi dia membantu immersive learning. Dia membantu untuk menyokong apabila berlakunya pandemik ini. Secara tidak sedar, tidak langsung dan nasib kami lah ya. Rezeki kami lah. Dia dapat menyokong. Menyokong. Dan di situ dia banyak sangat membawa perubahan kepada cara penyampaian. Cara penyampaian. Daripada support system hanya untuk menyokong. Dia ketengah. Dia ketengah. Dia menjadi main. Main content untuk student kami. Student saya lah khasnya. Jadi 217 itu daripada 217 tu saya ada 8 kumpulan kuliah. Kebetulan daripada 8 tu 6 IRC 650. Disyukur kepada Tuhan. Itulah dia yang membantu mereka. Mereka pun faham. Oh macam inilah rupa dia. Ya? Jadi banyak sangat kena buat. Memang banyak. Memang banyak. But uh, consider it investment lah. Ya? Yeah? Consider it investment. Kita anggapkan sebagai satu pelaburan. Uh, memang dia akan mengambil masa. Dan saya pula, uh, saya amat berbangga bagi tahu orangnya kami ini content developer miskin. Miskin. Kami miskin. Sangat bangga. Miskin. We are very poor. We don't have anything. Nobody supported us. Tak ada siapa pun support. Ya, yeah. tak ada siapa support. Uh, kebetulan, uh, apa nama ni, saya pun selalu usik. Saya tahu kalau kalau ada Dr. Zainuddin eh, ya, daripada Center for Innovative Delivery and Learning, ya, eh, kita pengarah saya selalu bila jumpa beliau kan minta lah duit nak beli VR <laughs> minta lah duit nak testing setiap kali jumpa dia dia minta no, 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 Dr. Zainuddin bagilah duit sikit bagilah <laughs> duit sikit dia pun gelak yelah yelah dia kata nanti hantarlah working paper tapi tak hantar-hantar sebab dah, transfer ke Shah Alam eh, tapi tak apa kat Shah Alam nanti saya terus pergi ke office dia kita perlukan untuk development because when you develop that you need the idea ya yeah? the concept jadi untuk VR untuk 360 memang kita perlukan jadi, apa oh, macam mana oh, cara kami buat dulu? Tak ada caranya, kami kumpul duit lah. Saya kumpul duit gaji, beli 360 video. Uh, orang akan, oh macam itu. Macam itulah. <laughs> macam itulah. Nak beli software dia macam mana? Uh, kalau kata orang muda, dia tong-tong. Tong-tong lah. Tong-tong lah. Dia salah, saya tahu. Tetapi kita ini kena, kita beradaptasi lah. Ya? Kita beradaptasi lah. Sebabnya untuk convergence situ bererti kita banyak software kita kena guna. Nah, right? saya bagi contoh yang di belakang saya ini menggunakan Chroma Cam. Di depan saya ini adalah Prezi Video. Saya share lah tak jangan malu-malu ini Prezi Video. Nah, ini tak salah saya RM150 setahun. Nah, right? siapa support? Oh, terima kasih kerajaan Malaysia gaji. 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 Ya, yeah? Chroma Cam siapa support? Ah, terima kasih kerajaan Malaysia gaji. Ha. Inilah pelaburan kita ini ah, pada Insta 360. Terima kasih kerajaan Malaysia. Naji, dan rakyat Malaysia. Eh, oh, kerajaan dan rakyat. Rakyat biotech kan. Apa. maka inilah dia kita punya apa nama ni. Kalau saya kata inilah pengorbanan lah kotnya. Malu nak cakap sebabnya saya dulu datang daripada tim pembangun di di uh, masa di Auckland dulu ya. Advisor for Languages and Learning Technologies itu. Masa 4 tahun itu, our budget was 18 million New Zealand dollars. Awak <laughs> macam, was 18 million, was 18 million. Yeah, anything that we need, Kita bagi tahu. Dan kita pula uh, amat pentingkan interoperability, which means that whenever we develop something, kami kena test dalam Android, kami kena test, kami kena test dalam iOS, iOS, kami kena test dalam Mac OS, kami kena test dalam uh, kalau nak buat 16.9 punya screen kami kena test kalau telefon kami kena test kalau komputer jadi kalau satu program satu software yang kita develop contohnya learning app itu kita akan test dalam 5 6 platform memastikan interoperability semuanya boleh ha sampai ke tahap itu eh sampai ke tahap itu jadi daripada html tak apalah tak, nak, tak nak. technical nanti kan dia jadi cerita lain technical lain ceritalah ya jadi uh, the point is daripada html kami bergerak ke html5 daripada swf swift ya daripada flash siapa-siapa yang faham konsep flash tu flash tu dia tak secure jadi kita ke HTML5 kita buat belah iframe dan lain-lain kita kena belajar teknologi dan kita develop Baik, bayangkan budget untuk pembangunan itu saja 18 juta ke satu tahap di mana saya sendiri dan tim saya menjadi pembangun konten miskin miskin belaka jadi macam mana ni macam itulah macam itulah Itulah. Jangan kita kata tak boleh. Ya, jangan kita kata tak boleh. Masalahnya sekarang tak akan nak kena beli. <laughs> Okey. Uh, siapa nak tahu cara dia yang tak berapa betul, lah, boleh PM tepi. Ini tak boleh eh, sebab ni live kena <laughs> PM tepi. Ya. Uh, ada contohnya Shopee, Shopee. Tak nak cakap tak nak cakap eh rasa. Shopee. Contohnya, mana nak kena ke beli semua app tu? Kalau ada lagi bagus. Tapi uh, syukur kepada Tuhan. Oh ya, syukur kita. Uh, kita gembira jaga di APB Shalam ni, uh, kita nak buat maker space ya, bercakap dengan yang berbagai dekan, timbalan dekan akademik, ya, timbalan dekan PJI, kita nak buat maker step, maker space di MM2. Sama ada MM2 ataupun Mak Marang tu, kita akan beli software uh, yang halal. <laughs> yang halal eh. Kita akan beli software yang halal. Boleh ya, eh? Ustaz Dr. Zaidi ya, eh? yang halal eh. Ha, jadi kita beli yang yang betul punya yang berlesen punya kita akan buat kita akan letak di situ maka datanglah anda eh, sebagai pembangun kandungan tak kisah jangan malu-malu jangan segan-segan kita datang kita pakai kita akan install di komputer uh, 5 6 komputer contohnya masing-masing boleh buat. Ah ha, masing-masing boleh buat. Dengan syarat sebab dia share content tolong jangan delete orang lain punya content please. Itu selalu Rangai share konten ni dia akan jadi macam tu. Kita akan terdelit orang punya. Tolong ngamuk orang nanti. Ngamuk orang nanti. Tolong ya. Nah, so kita akan buat. Okay. Kena ke beli kalau ada bagus. Kalau tak ada tak boleh. <laughs> boleh tak? Kena beli. Saya bagi contoh. Apa yang saya pakai. Okay, saya kata ini belakang ini chroma cam. Overlay dengan Prezi video. Okay. Sekarang ni di Webex. Okay. Kartun itu tadi menggunakan Real Illusion. Real illusion, yeah. Real illusion. Kalau full license free hari itu kita ada Black Friday dengan Cyber Monday. Saya memang amat gembira setiap kali hari uh, bulan November tiap-tiap tahun sebab kita ada Black Friday dengan Cyber Monday ya. Yeah. Kita beli belilah Kadang-kadang uh, sampai 50% off. Yeah, kita boleh beli 50%. Oh boleh cari. Okey. kalau untuk membuat uh, pembangunan katun, katun selalu saya guna Buyable, Buyable. Right? saya Buyable dan saya dengan cik Diana kita ada account sama-sama kita sharing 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 kita beli untuk 9 bulan. Ya? Yeah. Uh, kemudian uh, untuk itu untuk pembangunan katun. Uh, kita ada pautun dan lain-lain. Macam-macam lah. Uh, untuk 360 degree videos itu memang saya gunakan Insta360. Uh, VR experience itu saya menggunakan VIA. V-E-E-R. VIA ini adalah platform VR yang free. Masalah platform VR ini, ladies and gentlemen, ya, yeah, yang yang saya hormati, saya muliakan, uh, academics, uh, you can install, sorry, uh, you can upload 360 videos onto YouTube. Senang, tidak ada masalah. Jangan lupa inject saja ya. Dia kena ada inject dia penykod tu. Kadang-kadang ada orang terlupa injection, kod injection. Kalau tak berapa sure, tak apa PM saya, saya akan bagi tahu. Ya, don't forget to inject the 360 code into that so that it becomes 360. Tetapi dia macam itulah, 360 dalam itulah. okay Amat berguna untuk quick deployment. Cepat, deployment cepat di mana pelajar kita nak tengok. Kenapa guna? Kenapa saya nak nak upkan juga cerita 360 ini? Pada zaman dahulu, pada zaman dahulu, satu masa dulu, masa kita di sekolah, masa saya di sekolah, cikgu selalu dia datang, bayangkan, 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 bayangkan anda berada di planet Mari. Kita pun bayang. Mana rupa planet Mari tu? Planet Mari itu merah. Okey, dalam kepala saya dia merah. Dia ada pasir, pasir. Kat, macam kat laut ya eh, cikgu. Bukan, dia pasti warna merah. Oh, pasir emas Eh bukan, tu di Kelantan. Ada macam nak bayangkan, bayangkan. Dia sekarang ni zaman bayangkan, bayangkan itu sudah tidak ada sebab dah ada teknologi ni. Okay uh, dan kebetulan ya, yeah, uh, nama nama ni anak-anak saudara Pak Long yang Pak Long rindui. Saya ada anak saudara tiga orang ya. Eh. Uh, di, di di anak uh, adik saya. Uh, mereka ini memang saya sebagai apa uh, nama ni content developer saya pernah try lah try ya, bagi dia main uh, VR dan lain-lain uh, bagi dia. Jual. Ini dalam jantung manusia. Jadi bila dia balik dia akan tanya Pak Long. Nak tengok lagi jantung Pak Long. Ui nak tengok jantung Pak Long. Uh, jadi dia ada masuk content ini ada. Eh dia boleh tengok oh macam itu jantung. Yang yang bulat-bulat tu apa? Itulah hemoglobin, itulah bawa oksigen. Oksigen tu apa Pak Long? Ah nampak. Jadi dia tak payah bayangkan Bayangkan itu tak ada, kita bawa. Jom pergi. Jom pergi. Macam mana keadaannya masa Perang Dunia Kedua? Ada. Net Geo ada buat dah. Right? 360 video, VR experience untuk tu Jadi VR ini membantu. Okay? VR ini membantu. Jadi jangan bayangkan kenapa kami mulakan Elsa 360 V dulu kerana kekangan sumpah seksa mengajar kemahiran contohnya macam mana present agenda mesyuarat bila saya tanya student saya kan Okay, now guys you need to present uh, a meeting agenda have you attended any meetings before no Any meetings? ada uh, teach. We got a hostel meeting. Bukan. Bukan meeting to meeting. Meeting dalam mesyuarat. Meeting. Can you imagine meeting? Jadi daripada cakap imagine, imagine, imagine. Kami sendiri buat test itu. Saya dan anak-anak muda empat orang di Fly Lab. Ya, pengasas awalnya itu. We recorded ourselves doing the test. And that became the basis of the project. And that's it. It was as simple as that. But using 360 technology, that later on we transferred to VR as virtual reality experience. VR experience. Banyaklah. Banyaklah step dia. Itu pun tak bagus. Bila tengok balik memang uh, tak cukup lah. But as a start, it was okay lah. Okay lah, not too bad. So kena ke beli? yes. Okay, apa lagi boleh beli? Contoh, emails. Emails is useful if you want to present. Ya, yeah, Prezi of course. Tapi kalau dah ada Prezi, tak payah beli emails lah either or. Dan uh, sekarang ni pun Canva bagus sangat. Eh? Canva dah bagi kita free. Right? Register using your UITM punya ni dan ada kan? Eh? Ada sesi latihan Canva apa semua. Boleh. Jadi itu kena ada. Dia kena ada ni. So you have to manage. Right? Manage. Dia dia satu sistem. PDP 21 ini, ya, yeah. abad ke-21, PNP, Teaching and Learning for the 21st Century, needs an ecosystem. It needs an ecosystem. You have the management system. You use Google Classroom. Fair enough to meet your students, you use Google Meet. Fair enough. Uh, to give them information, you can use YouTube, of course. But of course, you can also develop your own videos, your own cartoons. You have Powtoon, you have Real Illusion. Okay, kenapa saya gunakan contoh Real Illusion tadi? That was me. It was funny to me because that was me. That was my voice. I morph my voice to become the voice of a child. Itu contohnya presentation. Janganlah buat presentation macam tu. Tergagap, gagap, I want today I want present I want present uh, uh, uh. jadi jangan macam itu contohnya nak bagi tahu pada student right so these are the things these are the things that we have to learn to develop right learn to develop you have also infographics many many things you can do but it must be a whole ecosystem oh yeah uh, kita harap nanti maker space kita di APB pun nanti kita akan beli genuinely harapnya yearly ya tapi kita nak we are trying to bring down the budget lah sebab dia dia adalah yearly budget. Okay. Dalam erti kata lain kalau ada geng ya sama-sama contohnya geng di apa UiTM Raub satu geng yang sama-sama kesefahaman UiTM Mukah contohnya UiTM Tapah ada satu geng yang sama-sama dah ni ya nak nak develop nak membangunkan kandungan, maka share lah tong-tong lah kata orang muda Contoh lah, belilah seorang uh, contribute. tak betul, itu sebenarnya tak betul It's not supposed to be a shared account Tetapi dalam keadaan kita, kita ni Content developer miskin Buatlah, buatlah We need to survive and our students need that Our students need that, you can use that For testing, contohnya yeah? You can use that for testing, di mana-mana saja Gunalah, share sama-sama ha? Dan uh, bangunkanlah kandungan Ha, jadi seorang nanti kita boleh beli Contohnya kita ada Genially Genially does a lot of interactive things Including interactive testing Infographics uh, Mapping And all that Dia ada macam-macam dia boleh buat Macam-macam If you are teaching basic English If you are teaching ELC 120. to 0, Contohnya 1 to 1 Apa ni Dia amat berguna Amat berguna Alright uh, uh, Nouns ke apa ke Nak tunjuk apa nama ni kan Contoh-contoh dia classification tu Macam-macam kita boleh buat Right? At the same time pula upload pula ke YouTube. Betul. So convergence, itulah convergence. Masalahnya semua ni nak kena beli tak ada tak siapa-siapa yang boleh tolong kita buat. Kita lah. Saya tahu bunyi dia kasar. Tapi kita lah. Tak, tak, tak tahu macam mana nak bagi tahu. Kita kena lah. Inilah kata orang upskill. Upskill dari skill. Ada tak siapa-siapa boleh tolong? Tak apa. Kalau ada geng yang boleh harap, minta tolonglah. Minta tolonglah. Kadang-kadang ya? yang saya tahu Kebetulan masa masa PKP hari itu Kami ada webinar dengan Uniza Di Uniza, sahabat-sahabat kita di sana Contohnya dia dapat duit untuk membangunkan VR dan AR ya? Kita buat webinar, kita sembang-sembang-sembang Ternyata pembangunan itu, actual development Content itu daripada pensyarah Development is done by students Ah, Dia subcon dia subcon. Jadi setiap satu projek tu contohnya dia bayar pula per hour kepada student. Jadi mungkin student kita pun taruh. Boleh buat content creation. Sama-sama right? uh, kita menjana ekonomi lokal. Eh? Ekonomi lokal. Student kita pun dapat, kita pun dapat. Uh, kita dapat content, student kita pun dapat sedikit. Uh, apa nama ni? Duit lah. Duit belanja. Uh, jadi siapa lagi yang boleh tolong? Banyaknya macam kami ni sendiri. Memang sumpah cakap sendiri lah kami belajar. Belajarlah. Belajarlah. Macam saya kata, when I worked again, masa dia lah tak nak lah compare dengan orang putih kan. Tapi orang putih, <laughs> kami di di Auckland kita ada ELG, e-learning group. It was a group of people. Right? Ada yang pakar buat video saja, Ada yang pakar hanya pasal sound, sound staging. Ada yang pakar untuk coding. Ada yang ini. Maka kita dah develop tu macam-macam. Macam-macam. Saya pula kebetulan kerja saya adalah convergence dengan maintenance. Ya, saya maintain code dan check lain-lain. Juga untuk interactivity and immersiveness. Jadi setiap orang ada bidang masing-masing. Kami berjumpa pencarah, kita tanya pencarah, you ada tak content? You have the content, mate. Yeah? if you have the content, then tell us what do you want us to do? Jadi itu memang dalam keadaan yang perfect lah. Tapi kita dalam keadaan yang tak berapa perfect, jangan kita give up. Jangan kita give up. Sama juga lah apabila saya bercakap dengan ibu-ibu, bapa-bapa dosen kita di Indonesia. Lagi terkesan. Lagi terkesan internet pun tak ada kadang-kadang. Tak -kadang nyambung. Nyambung. Ya? Agak teruk. Tetapi jangan-jangan-jangan kita putus asa. Kita bergerak. Kita bergeraklah semampunya kita. But we cannot not do it. We cannot not do it. And it has to be convergent. It must be. You cannot just say I use Google Meet. That's it. That's it. Oh no. no. Kena juga ada kantun. Ka kantun. Kartun. Ya. Kena juga buat develop YouTube. Ha, mainlah. Masuklah YouTube ya bukalah channel apa semua nah ha? ada yang pula menggunakan TikTok aduh saya tak nak TikTok <laughs> tak berapa berapa ya bukan TikTok tu hanya untuk berjoget tidak tidak. TikTok untuk pengajaran dan pembelajaran PnP nah ha? gunakan TikTok kerana TikTok itu memang dia konsep dia explainer video dia pendek dia memang pendek kan Aa, jadi memang sesuai untuk PnP teknologi ni ada ada soalannya di manakah developer siapakah developer kita lah dia Itulah orangnya. Kenakah kita belajar sendiri tak apa. Kita boleh support masing-masing. Ini pun nanti itulah sama-samalah message lah Mesejlah saya ke apa ke. Saya pun tak berapa pandai. Sama-sama kita belajar sama-sama kita. Kita boleh tolong. Ya? kita akan tolong sama-sama kita. Area saya 360 memang dengan VR. Ya, mungkin ada yang lain pula terror macam saya kata tadi. Uh, macam di sini di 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 Alam, saya tahu. Jadi team contohnya daripada Jabatan Bahasa Arab memang terror sangat-sangat AR ya AR body. Ah body-body sekarang ni. Oh senyum ah ha. Ustaz Dr Zaidi ah. Ha. Apa nama ni memang geng-geng body ada saya tahu ya Ustaz Dr. Azim dan lain-lain ada baca nama. Tak tahu pun tapi memang saya tepuk tangan memang terror Jadi ada contohnya Mr Elias ya, Mr E, Mr E, Mr. e terror pula buat bot contohnya. Puan Fauziah, oh Puan Fauziah ni memang techno. Orang yang techno dia jaga ini dia semua dia buat ni. Ah dia yang manage ni sistem ni saya sendiri tak tahu. Sebab saya memang tak pandai WebEx Ah, ha, memang tak pandai. Jadi begitulah. That's how we support each other. Dan selalunya pula team technical ni saya boleh bagi tahu lah. Team semi pro lah kita ni ya. Eh. Team semi pro. We don't mind helping each other. Memang kita pun sentiasa je. Stand by. Kalau ni eh. Sama-sama tanya kawan. Terror. Eh kau terror ni tak? Share lah macam tu lah. Ha? And that's how we develop the system. Dalam keadaan kita yang. Uh, apa nama ni terhad ini. Uh, terhad ini. Jadi siapa-siapa boleh tolong. Sama-sama kita tolong. Dan lepas ini pula, kalau dah kenal apa semua, tolonglah sama-sama. Tolonglah sama-sama. And that's how we do it. Yang penting ada content creation. Mesti ada. Especially now, kita tak tahu. 2021 katanya ada vaksin, of course. But the rollout of the vaksin will take time. So we will still be like this. We will still be like this. So let's do this and help each other. Okay? Alright, like, terima kasih. Sikit-sikit. Sorry, sorry. Oh, sorry, sorry. Oh, maaf. Okay, okay, okay. oh, oh, <laughs> handsome. Sorry Cik Zat, ya Cik Zai. Ya. Mr. Aizat, so berbaloi ke tidak? Berbaloinya. E-learning kita ni berbaloi ke? Berbaloi. Is it really worth it? Berbaloi. Betul. How else do we support our students? How else? Inilah caranya. Huh? Okay. Masih kembali kepada Cik Aizah di studio Wonder Brothers. Okey. Terima kasih Dr. Ariel uh, di atas penerangan sebentar tadi. Betul bila Dr. Ariel cakap pasal kekangan tu, uh, saya sangat setuju. Sebab kekangan tu sentiasa ada. Kita ada kekangan daripada segi duit, dari segi fasiliti, dari segi skill. Uh, jadi uh, jadi benda tu jadi itu tidak sepatutnya menghalang uh, kita untuk bangunkan konten macam Dr. Ariel cakap uh, untuk keperluan pelajar betul Dr. Ariel. Jadi sebab tu uh, dekat ini IT dan latihan Bawa Dr Fauzia uh, Dr eh Dr Puan Fauzia amin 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 amin, amin. amin. setiap organize workshop uh, untuk macam Dr. kata upskill dan reskill ha? oh. para pengajar uh, yang melibatkan Pakar dalam dan luar IPB lah you know okay. untuk kita sama-sama improvekan kita punya teaching content. Okey, jadi uh, kita uh, untuk jadi seterusnya uh, kita boleh masuk ke segmen ketiga. Uh, bila do, uh, saya nak uh, saya tertarik bila doktor cakap pasal production value tadi. Doktor cakap pasal production value, doktor cakap pasal investment dalam konten pengajaran. Uh, untuk segmen ketiga ni boleh tak doktor uh, kaitkan sedikit atau kupas lebih sedikit uh, tentang uh, sejauh mana Uh, production value ni uh, penting Untuk kita tingkatkan uh, student punya Engagement Okay thank you so much sir Jadi saya ke depan sikit lah Production value saya tunjuk contoh lagi sekali So video number Video yang sama juga Tetapi kita ke depankan sedikit uh, Okay dia punya time code Ialah 22.30 okay. Saya nak tunjuk yang ini ya 22.30 okay, thank you so much Mr Isaac sir. All right, so let me just play the video a little bit and then uh, you can see <laughs> uh, okay one of your friends. I agree with given by you with the title community Donuts, but right. you don't understand how are the donuts related to a problems? especially for English for professional communication. Come on, teach! Donuts ah teach! Actually, there are several angles of perspective or areas for you to focus on to approach that For example, example point one. Share food at the office, but people just eat it, raising tension and maybe even fighting in the office. Number one, two, the practice of thought love, share food in the office. How does this help bring cooperation in the office? Number one, three, even in the office, you just really eat something food, not just donuts because they have high sugar and high calories, eating is slippy and lazy in the office. And focus not on the issue of donuts, but about the topic because this is part of the test. Thinking about the issue part of the test. All the best. Assalamualaikum. <laughs> <laughs> this is the example of uh, the public version. Eh? This is VR 360. Tetapi this is the learning experience. Ini dalam VIA. Saya tak tahu sebab saya tengok. Rasanya VIA daripada next year dia akan start charge duit tau. Tetapi inilah yang kita upload. Dia-dia ha, boleh ini. So you can choose that. You can navigate that as a VR learning experience. Sesiapa daripada Perak akan kenal bilik mesyuarat yang mana satu. Uh, jadi minta maaf kalau saya tak bayar royalty di situ lah ya. Okay. <laughs> ini pun kita minta pinjam 2 jam. Dan kita develop. Oh, jadi jadi je dah. That's the meeting situation. Dan uh, kena tengok production value lah sebab ini memang serious command panas Sound teruk. Sound teruk. Okay. Akan terangkan. But this is how it looks like. As a VR experience. Okay. Okay, you can navigate and then you just point to what you want. Then you click and you play. Uh, sorry, kita pakai eye tracking. Jadi tengok saja. Nampak tak yang nampak bulat-bulat apa semua tadi tu? Hanya tengok ke situ untuk lima saat. Ha, lima saat tengok ke bulat tu, dia akan pilih lah bulat mana nak dan dia akan terus navigate secara automatik lah guna eye tracking. Ha, head tracking, sorry head. Dia akan movement of your head. ya. Yeah? Ha, nanti tu. Tapi itulah view pun rasanya dah start charging dah lepas ni. Jadi duit sahajalah kita ya. Content developer sekalian. <laughs> okay. Good morning, Mr. Thank you all for coming to this meeting. We have a important agenda this morning. Our people, the staff members, they are becoming and now they are also screening for which question. this is a very big question. So for this morning, I'd like to discuss.

suggestion for the name of the program I'd like to suggest cooperate or Die, as the subject very texty. Cooperate or Die. Okay. Tak apa. <laughs> Nak bagi tahu, itulah dianya projeknya. Tak ada apa pun it was that's it it was used to support because I had a problem teaching ELC650 I don't have time to teach and imagine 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 it is it, susah bila so imagine ni maka kita record we took the actual test paper we did it kami pun tak ada prepare apa-apa sama juga macam mana student kita kena buat and then we recorded the session So minta maaf kalau dengar nombor satu grammar saya pun teruk. Eh, corporate amount. Jadi banyak benda tak berapa betul. Ya, yeah? But we want to show to the student this is it. When you do the test, this is test number two. Right? And this is 25% ladies and gentlemen. Yeah? Ladies and gentlemen, if you're watching, this is 25% of their marks. So when it's like that, when it's like that, nampak tak betapa dia ni membantu immersion. Okay, ini versi yang uh, 360. VR. Okay, ada yang versi 360 sahaja, general 360 yang kita pakai phone, kita pegang phone, ha, kita pusing lah. Pusing lah, kita pegang phone tu pusing, pusing, pusing. Kita pusing lah sendiri. Okay, adakah berbaloi buat ini? Okay, saya amat gembira dan terharu. Dia amat membantu siapa? Nombor satu eh. Dia amat membantu pelajar yang pemalu dia dalam kuliah. Pemalu. Siapa yang dia bantu? Contohnya, pelajar-pelajar perempuan, wanita, girls who are very shy in class. What they do is at 3am, 2am dia di atas katil dia, dia dalam hostel dia tengok sampai habis dia punya data. That's what they tell me, that's what they reported. Does it make a difference? Yes. Yeah. So unbelievably VR uh, 360, immersiveness helps students who are weak and shy. It helps them. It helps the girls, the underperforming ones especially. Yang kalau di dalam kuliah dia akan ada masalah bila dia tanya je kawan-kawan gelak. Dia tak upah grammar, dia tak berapa bagus kan. Jadi dia membantu. Dia immersion dia sendiri. Dan dia boleh kawal. Itu nak tengok. Orang ni macam mana. It's also important in terms of when you come to a meeting kan. Bukan hanya present lah. Selamat bagi hari ni saya. Dia bukan macam tu kan. Kita ada action lah no? macam ni kan. We need to fight for this. We must. This is. benda-benda so inilah yang disampaikan dan inilah yang interactivity and immersion bantu. Tetapi, uh, itu saya nak bagi tahu yang good things lah. So the bad things, the bad things very clearly the sound. Uh, the sound. Uh, saya minta maaf, uh, pelakon-pelakonnya juga adalah pelakon tidak bergaji, tidak berbayar, tidak ada training juga. Minta maaf. Uh, minta maaf kepada yang berempat tu lah ya. Maaf lah saya mengatakan korang pagi-pagi ni ya. Uh, but mereka lah yang membantu. Uh, especially yang seorang tu lah yang duk Kang yang banyak cakap tu dia tu lah paling Aduh ada komen. Tapi itulah dia, the sound is not good. Okay, kenapa? We wanted to do the sound. Dia patutnya ada second overlay of audio tetapi menggunakan uh, macro media. Nak kena pakai Adobe pula. Okay, bila okay. nak kena pakai Adobe pula itu I had the trouble. Okay, kenapa eh? Kenapa ya? Eh? Kamilah Kami lah yang buat skrip. Kami pakai equipment kami sendiri. Kami record, saya lah pula yang akan kena edit, saya lah pula kena upload, saya nak kena buat rendering. Satu rendering 360 tu ya, saya pergi pagi-pagi ke kampus pukul 8, saya render satu video pukul 4 sekarang lepas asal saya ambil. <laughs> baru satu video. <laughs> Minta maaf lah komputer pun walaupun i i apa i5 apa benda mana tobat i5 belum pakai i3 yang Pak Fauzia gelak besar ha. Kalau <laughs> i3 hang, confirm hang. Dia tak dia tak boleh render 360. So Benda-benda ni, komputer campus kan, komputer lama kan ah, Terima kasih pada UATM kerana memberi saya menggunakan komputer itu Tetapi itulah kan sebab dia punya, dia punya tak cukup RAM dan lain-lain Saya nak godek, nak buka tapi dia berantai kat belakang kan Jadi tak beranilah nak tambah apa semua lagi kan komputer harta kerajaan Weh, mana boleh kacau Okay, tapi kalau render di rumah okay Tapi itu pun a normal video will take uh, Standby eh, uh. when you work with 360 videos If it's very big, you have to handle about 6GB 4 GB ya orang macam tu. Ha ha yes. Yes. And bila nak overlay audio tu dia jadi masalah. Kita ada second. Kita record pula. Dia ada masalah kerana beat dia tu rendah. Okey, minta maaf lah saya bagi tahu technical sikitlah ya. The beat was too low. It has to be 44. Mine is lower than 44. 44 kHz. So because of that it doesn't come out. and so we are left with just the basic sound that came out from the actual camera and it's a very small camera it's a very small camera so the sound the, the, the graphics are excellent but the sound is very bad and that's it okay so these are the things you have to consider okay you have to consider let me read a little bit but i, I don't want to show you jam. i can tell you Right. So, 357 Malaysian uh, tertiary students, uh, my students, including others that I found, I asked them to talk about, yeah, I talked to them about online learning objects. Online learning objects, inilah your video, VR, explainer, apa semua. So, some of the comments that we got include, yeah, okay, uh, right? Qualitative data My friends and tak Okay uh, This is from site C Diploma student yeah? 20 year old Girl Dila My friends and I think The MOOC The MOOC for that For that subject Kita tanyalah Multiple subjects lah ya yeah? It's so childish Imagine Imagine using GIF G-I-F Yang macam cartoon tu lah It's so cartoonish But the subject is serious Also Who uses GIFs Nowadays <laughs> GIFs Is for WhatsApp Not for teaching and learning. Ah, nampak? Oh, gitu. Itu kena jaga ni. Kena jaga ni. Ya, yeah? kena jaga ni. Sakit hati kalau saya sendiri yang developer tu memang saya sakit hati. Oh ya, aku tu dia elok-elok-elok senang dia kata. Tetapi itulah fair enough lah kan. Kita kena ingat end user. End user. Aduh, sudah hairi, tobat. Mudah-mudah tadi dia kata kena guna lebih daripada Google Classroom. Lepas tu dia kena suruh beli pula. Sekarang dia kata kena buat pula high quality pula. Kena fit dengan kita punya user. Well, at the end of the day, Ingat tak dulu pada satu masa dulu kita pernah ada konsep smart school. Salah satu kritisism ya, kritikan paling berat yang dihentam kepada smart school adalah software dia student pakai satu hari dah habis. Dah habis. Dah habis. Bayangkan software yang support buku itu, ya buku teks yang tebal tu saya katakan bayangkan. Habis. Satu hari dia boleh habis ataupun mungkin dah seminggu dia dah boleh habis. Ah nampak. Eh, kita kita rasa oh power gila dah aku buat ni. <laughs> Cantik lah ni. Tetapi sampai guys. Apa, apa pakai GIFs? Apa pakai GIFs? Apa pakai GIFs dengan GIF, GIF ni WhatsApp ke? Ha, ah, sudah. Ya. Yeah. Ah, itu dia kata. So to, to be fair to students. Okay. So what what is production value? It relates to combination of technical qualities. Alright. And it must be done. You have to take care of the qualities in terms of presentations and films. Right? Macam sekarang. Ini production value lah. Ha, jadi production value saya ni nampak macam ha, Okay lah sikit lah ya, Memandangkan di belakang tu Han River di Seoul ya, uh, Di set Set yang dipakai untuk Apa nama ni uh, K-pop K-pop uh, startup right? Jadi saya pun okey lah ha, Jadi dekat bawah tu pula Ada overlay sikit Oh gila Nampak, nampak. <laughs> macam itulah So even if the contents Even if the contents Orang akan komen Contents are what matters most Okay understand Totally In truth Developers must consider production value. Uh, developers must consider production value. Ini apa nama ni, uh, satu benda yang kita kena terima lah. Because we have to raise acceptance and satisfaction. Jangan buat benda yang kita rasa hebat tapi sebenarnya dia tak pakai. Jangan benda yang kita rasa comel tapi sebenarnya dia rasa out. out sangatnya pakai GIF. Jangan pakai GIF lah kot. Kalau pakai buat MOOC eh. Sebab dia Antak untuk WhatsApp eh Okay uh, Azida 22 years old a Degree student Our lecturer Loves to animate he Our lecturer Lecturer His powerpoint And then put online So is this interesting? His powerpoint Is black and white With lots of text I mean like Sir Give us the PDF lah sir <laughs> Aduh Jangan marah lah sir eh Okay, the Azida 22 side A. Nanti saya share data dia sebab saya ini daripada Prezi. Saya transfer ke PDF tadi dia hang. Sorry ya. Yeah. Okay. Okay, give us the thumb drive lah sir. Give us the PDF sir. Tak payahlah nak animate-animate kami tengok jadi sakit hati. Aduh. Oh, itu jaga eh. Jaga eh. Jadi PowerPoint ni dia kena jaga PowerPoint ni dua benda je. Dia jangan tak ada power tak ada point. Ah, PowerPoint dia kena jaga tu dua benda. Jangan tak ada power, tak ada point. Nanti kena bantai. Ah, background tu pun old uh, old school lah ya. Minta ah, maaf. jadi dia dia memang uh, give us the PDF lah sah. Ah, sudah. Alright. Ah, uh, usability and navigation. Alright. Ah, okay. Ah, uh, this is from Steven. Okay, kita jumpa. Uh, saya dapatkan data daripada IPTA dan daripada ITP, IPTS ya. Yeah? I like my, that my lecturer uses gaming apps. Alright. Yeah? for my subject but the problem is we can finish the game in about 2 3 minutes if this is the case why have them in the first place just sideloading the app using mobile data is already a hassle so my guess is dia mungkin guna api pi siapa, siapa yang tahu ya eh? dia pakai sideload tau and then you finish it in a flash you finish it in a flash cepat sangat habis nak upload tu dah susah nak buat dah eh? ya siapa yang pakai android tahulah kita boleh upload nak setkan game tu, pakai game tu 2-3 minit dah habis. Buat apa buat game? Ha, ah, kena tengok ni ya. Kena tengok walaupun benda ni tajam. Saya sendiri terkena sebab student saya kata tak dengar nanti. Tak dengar, tak dengar. Okay, minta maaf. Minta maaf, kita tahu. Alright. Ah, uh, ni YouTube. Ni YouTube pula. Ah, uh, Muhammad 22, uh, side A, degree student. We actually like what Dr. H has done with his YouTubes. I think Uh, for teaching videos, it's good because it's not too long, not too boring. Ah, nampak? Ah, uh, also he uses animations to highlight the pointers. So yeah, we like it. Ah, nampak? Ah, jadi bukanlah semua negatif. jadi ini kalau pakai YouTube, kena kena tak boleh not too long lah ya. Too long ya sebab dulu cerita nak tengok wayang panjang-panjang ni tak ada. Itu TGV saja ada. Ah, TGV dengan GSC tapi itu pun dah tutup. Uh, maka jaga-jaga eh, kalau YouTube tu jangan panjang sangat lah ya. Ha, ah, ada, ada lagi komen. Uh, this is from Tina. Sense of appeal. Sorry. Areas that I look at include. Ya, yeah, number one. Presentation and style. Right. And then usability and navigation. Itu untuk UI UX lah ya. Yeah? User interface and user experience. And then another one, I looked at sense of appeal. Appeal, yeah, minat. Actually, yeah, sometimes this is from Tina, site B, 21 year old diploma student. We wonder when the lecturers use these e-learning things. Do they think about the design and the color? Because when it's online, if it looks dull, we don't like it. Kena tanya juga lah. Eh, tanya. Benda ni taste. Saya tahu. Oh, takkan semua nak kena kereta. Tapi itulah generally kan. Kalau macam black and white nak pergi old school tu. Okay, ah ini lagi satu ya. Eh, terakhir saya baca. Okay, this is from Bella, yeah, Miss Bella, Site C, Diploma student, 20 year old. My lecturer put all this online learning stuff like PowerPoint and YouTube, but actually they don't add anything. It's just the same thing in class. She records <laughs> presentation and then she puts out the video. Also the sound got hiss hiss. <laughs> so, dia belum. Lepas tu dia kata tengoklah video YouTube maka. Udah bela bantai dia dah ya, Jadi itulah cerita, itulah production Value sedikit, sedikit Cerita, uh, saya minta maaf lah Kalau ada ter terkena, saya terkena Jangan takut, memang saya pun tak betul lah ya Saya pun memang, bila sound tu memang saya tahu I don't have the technical knowledge, uh, I do But I don't have the computer, the powerful Rig to do that, because what happen, happens Is, my actual recording Kita guna 360 video And then kita pakai pula, apa nama ni Sound recorder tu Uh, dengan penuh bangganya saya bagi tahu sign recorder tu saya guna masa saya, saya buat PhD dulu. Maka dia memang beat dia memang tak dapat 44.1 kHz. Bila di matchkan balik ke Macromedia memang tak jalan. Memang oh. tak jalan. Okay. So memang dia tak boleh masuk 360 video. Dah sendiri punya silap lah. Sendiri punya bodoh lah. Tapi begitulah that's how we learn lah. That's how we learn lah. Ya. Yeah? And itulah yang kita kena jaga. Ya. Yeah? I uh, Just to show you a little bit. Uh, our students are quite positive ya. Yeah? When it comes to new technologies, this is about VR. VR. Eh? So, yeah. Agree, agree. Story, agree. Yeah? I prefer new technologies over old methods. Nampak eh? Memang overwhelmingly for new technologies. Our students are overwhelmingly supporting new technologies. Alright, Next. Okay. Same thing. Eh? Again, overwhelmingly supporting. I want my lecturers, sorry, I want my other lecturers to use new technologies. Again, overwhelming, overwhelming. Support. Yeah, 270 strongly agree, agree, agree. This is surprising to me. But not really surprising for our students, because this is how they want to learn. I want my other lecturers to use new technologies. Yeah? I want this technology. I think this will give me more exposure. I think exposure time to young Pantingla. Lagi pula dalam keadaan pandemik ini exposure time tu memang tak ada lah. Ya, yeah? memang kita tak ada exposure time. So, they have to expose themselves to the learning on their own. Mak be careful lah, benda-benda macam YouTube, apa semua tu, production value pun kita kena jaga. Jangan nanti kita rasa, weh, best gila aku ni dah. Oh, ada background apa segala. Tiba-tiba, budak tu tengok, apa dia ni? Right? Uh, dan kalau nak tahu kat mana dia akan pantai kita kan, uh, slam kita tu selalunya tidak lain tidak bukan di Twitter lah. Saja-saja <laughs> nak tengok ya. Tapi janganlah terasa tak adalah. Kita, we have to think about our user. Right? Uh, for us also in learning development, in learning design, that's hmm. the first thing. We feel we are the best already but yeah. Okay. okay. Itulah saya rasa. Uh, Conti Partero itu dia kata time to say goodbye. Uh, ah, yeah. ada beberapa soalan. Terima kasih, Thank Sir. Thank uh, you. Terima kasih, Doktor, di atas penerangan tadi. Seronok uh, Dengan dengar feedback pelajar-pelajar uh, yeah. Sebab tu kita kadang-kadang kena ingat yang uh, akhir sekali siapa kita punya end user. Sebab uh, student ni mereka lagi dekat dengan teknologi. You know, diorang ni millennials, diorang ni zoomers. Kadang-kadang kita kena cari. You know, sebab tu bila dengar komen daripada Dr. Aaron tadi, daripada student-student tu, mereka, mereka cakap pasal content, pasal appeal, pasal you know, kadang-kadang uh, terlalu complex. Betul. Uh, itu jadi kita something kita yang we can take away uh, Daripada penerangan Dr. Uh, Airil ni Okay, betul. jadi tanpa melengahkan masa uh, Mari kita pergi kepada sesi uh, soal dan jawab uh, Q&A okay. uh, Sikit je, saya, saya nak bagi contoh sikit Terima kasih juga apa Puan Fazilah kata kan uh, Belajar BM menggunakan TikTok pun ada, betul eh uh, Itu hmm. maksudnya lagi satu, kita kena rajin explore lah hmm. ha, Kita kena rajin explore dah saya, tapi saya tak, tak sampai hati nak buka TikTok lagi lah Sebab tak... tak tak sampai hati <laughs> Tak sampai hati Segan Nanti saya masuk TikTok memang Saya kena slam Because I always slam My students on TikTok Confirm orang tunggu saya masuk Dan standby lah Kena fire uh, right. Tapi betul Macam-macam boleh lah Thank you Thank you so much Okay, okay. Jadi kita uh, Betul Kita pergi kepada soalan uh, Daripada audience Jika terdapat sebarang soalan uh, Sila sertakan soalan anda uh, Post soalan anda Di chat box Yang disediakan Di screen anda uh, Kita akan baca Dan kita akan minta uh, Dr. Ariel untuk jawab lah Kalau ada Um, okay. as you mentioned uh, that students prefer to have new technology however sometimes I experienced that students themselves cannot play around with the technology so what do you think about this scenario doctor? Thank you. I really thank you thank you for that question. I think that the, the issue now again is uh, we are talking about ideal situations nah? ideal situations so for ideal situations again uh, we see that uh, most probably, they will use the technology. They will use. But again, they need good, they need good connectivity uh, for certain things. For example, you can't use your mobile phone. Again, interoperability inter yeah? inter is low for certain apps. So it means they have to switch on their computer, and that's a hassle. That's a hassle. Mm -hmm. And then they need updated uh, kalau macam dalam Chrome pun, You need uh, things to be updated, your drivers, and all that. So, uh, in, in that kind of scenario, uh, you keep it simple, but the delivery must be there. I think the easiest one, uh, simple delivery, good content comes on YouTube. We can learn so much on YouTube. So many things we can learn. I think that will be one thing. So focus on a simple deployment in that sense. But you use you use uh, uh, green screen. You use green screen. You use overlays. You use overlays. You can try to do that. That will be one way. Uh, if you can go further, then maybe you want to do interactive games. Yeah, Of course, like, you have Kahoot, quizzes and all that. I haven't touched on that on the gaming side of it. Right? topic. But mm -hmm. I think in that sense, uh, it is possible. Uh, you keep it simple, but you raise the quality. You raise mm -hmm. the quality. Like that teacher just now, like that lecturer from UTM using the light board. Yeah? Light mm -hmm. board, teaching uh, about maths, about calculations and all. Capture the attention. Because this is a time... Uh, like the cuteness level has to be high but also the novelty level because i think i believe our students are very uh, ready for this ready for this uh, don't again don't go for high tech uh, Genially it's okay because it's html5 but certain texts uh, for example certain iframes cannot be played on uh, ios or mac os so you have to test that also test that also Keep it simple, keep it uh, practical, that, that just raise the production value. Mm -hmm. And uh, I think I need to share also what the students say just now uh, about production value. I'll presentation, I'll i pass to uh, Madam Fauzia, and then we can share and see what actually the students say. The paper has, uh, has not been written, an actual paper, but the data is already there. Mm -hmm. uh, okay, thank you. Thank you. Okay, ini uh, ada satu uh, uh, apa namanya KJN okay, daripada Rahayu Abu Bakar. Uh, ni <laughs> katanya, I agree with the idea that new technologies mean new practices, new opportunities. We also find ourselves embracing new tools that simply execute old tasks better and faster. In my opinion, LMS reflects the technological desire of the management, but not the needs <laughs> of the learners. <laughs> the LMS is the center, but the learners is not. Example uh, case in point: your future. So, what do you think, or past future? <laughs> oh, that's why I'm laughing. <laughs> okay, they uh, uh, Okay, uh, okay. This is this is on uh, university experience. We find out we this is actually based on data. You can search for it also, right? Uh, Local, locally assembled, locally assembled LMSs normally have a lot of problems. Mm -hmm. Locally assembled, so you have your own brands. Uh, at in Auckland, we had our own system. We call it uh, ELE, right? it's mm -hmm. for English. English uses ELE. So ELE, doesn't work very well when it comes to certain things. Like uh, it goes, you know, the, the, the experience of users in terms of uh, sliding. Sliding. Mm. When you slide the presentation, it goes from the start to the very end. To the very end. <laughs> you not click it's it's So that, that's an issue. So, what we had to do at that time is uh, the DVC academic uh, directed us. I think we didn't have uh, a weekend at all that time. Check what is wrong. And apparently, yeah. the coding was done, uh, the timing of the coding was wrong. We didn't put the time code there, so what we had to do is we went back to the start and we did. It. And this is what is actually happening in the back end. I think in terms of your future, let's, let's be fair. Let's be fair. It's a new system. It hasn't been uh, wholly tested, uh, but changes are happening, And, and I know as, as a developer, as a coder myself, I know it happens in the back end all the time, all the time. It will get better. It will back better, but what you need to do is also uh, give feedback to the developers. You need to give feedback to the developers because if the UI, yeah, user user interface, UX, user experience, yeah, is bad, then of course people won't use it. Now, in this sense, what you do is don't give up, but ask yourself what needs to be done. I still want my lesson to happen. So for myself, I go back to the old uh, old school, eh? old school Google Classroom. I go back because it's just in terms of managing, In terms of managing. Uh, in terms of attendance, you can have the add-ons and all that. I think you you pick pick and mix pick and choose, until at one point it becomes compulsory. But then when it comes compulsory, also uh, the the developers need to really check everything, right, and make sure everything works hand in hand. Sometimes even a wrong a wrong line of code, you know, will will, will get things bad. Just like that. So, in this sense, uh, use your future where it fits you. For example, just to take attendance. But at the so, same time, again, convergence, you take your students to YouTube for the, the exposure. You use Genially, for example, to do the testing or quizzes or codes or whatever you use. So, inter, uh, intermix everything within the ecosystem. Right. In terms of, don't leave it just like that but you know pick and mix i think to be fair to the system developer i know we get criticized all the time and when it's a local locally assembled system we yeah, stand by stand by <laughs> clear assemble, <laughs> ada i think the first week of uh, semester everyone was like what you teacher but never mind Let's that's that's how it is that's with yeah. this. yeah thank <laughs> you all right. another one that is by dr. nofazlin, william uh, daniel, with the unlimited amount of available technologies out there, we still need to be selective uh, in terms of uh, features, or tools that are suitable for which skill, especially in terms of language skills. so how much focus or attention is needed on this? okay, thank you so much, uh, dr. nofazlin. i think to be fair, at the moment, if you are doing, okay, there are three, three levels. it's either exposure, Right? Interactivity or immersiveness. They can be combined all together. So, for our project, just to use the example, for ELSA 360 videos, it was meant first and foremost for exposure. Exposure. It's just to expose. They needed exposure time to understand what you need to do in a meeting. How do you present an agenda? How do you say no to a colleague? What if you don't agree? What do you say? Do you, if you agree, what do you say? If you want to present the next point, how do you do it, right? So these are the things that I want to go out to the students. So when I wanted that, so the focus was first and foremost exposure, exposure. Mm -hmm. So in terms of that, you ask yourself: if you're teaching a certain code, is it important to give exposure first, or is it important for interactivity, or you want them to be immersed in the technology, right? Sorry, immersed in the subject. So from there, you work backward. And now you look for the apps that fit that. Yeah. Fit that. Yeah. yeah. What, what fits that? Because of course, in terms of app and software, I think it's not gonna stop. And because of COVID-19, you know, development, developers are going crazy, coming up with new features, yeah? new features, new software, new apps. So either go for uh, exposure, go for interactiveness or immersiveness. Can you combine them? Yes, yes. VR, for example, lets you combine that, but then there will be an issue because our students don't have VR headsets. Okay, uh, so consider that. Lah, consider that. Lah. So, exposure, immersion, or interactivity which one do you need? And work backwards, find the software, the apps that fit that niche. I think that would be the best way inter from, from a content developer's perspective. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, doktor. Uh, jadi ada soalan. Mungkin mm -hmm. kita boleh ambil satu lagi soalan tak akhir daripada Hakimi yeah. ini, Hakimi dia dari dalam WhatsApp ni. Dia tanya, uh, apakah uh, suggestion doktor tentang mobile application terbaru yang boleh diintegrate dalam class lesson? Okay, thank you so much. Saya uh, jujur saya katakan, in terms of uh, apps ini. Memang endless dan memang kita tahu banyak pun semakin apa uh, nama ni semakin di develop lah ya. Dan kalau kita rajin buka dalam Facebook tu rajin-rajin lah search. Uh, make it a point to search on Google new ads, new apps. Nanti keluar lah iklannya. Iklannya akan banyak. Okay. Dia akan keluar, dia akan develop. Okay? Dia akan suggest this, suggest that. So in terms of one one size fits all tak ada. Tak ada. I love genially but I hate genially. It's expensive. It's expensive. It's made in Spain by the way. Yeah, it's made in Spain. Hari tu masa apa nama ni Black Friday, Cyber Monday dia jadi half price, 500. <laughs> Tidaklah. Ha uh, 500 aku tak sanggup lah. <laughs> tak sanggup lah. Yalah. Yeah, tapi 500 half price, normal price 1000. Okay. So genially is good. Yeah, it does interoperability. But if you just want to focus on explainer videos, uh, render forest, does a uh, project Project base, project by project, right? Mm. Kita develop kita project, bila kita nak, nak download baru kita bayar. Adi. So exploration ni sih important there lah, mm. right? Dan uh, kalau pentingnya, kalau macam untuk mobile app untuk gaming tu, uh, uh, untuk sorry untuk learning gamif gamification itu uh, memang banyak lah. Macam saya bagi contoh tadi Appy Pie. But the problem is Appy Pie is it side load. Yeah? You have the main software. But then it side loads your program pula. Agak situ dia akan hang. Kadang-kadang dia hang. Kalau lama punya Android memang out. So benda-benda macam tu kena fikir jugalah. One size fit all tak ada. Genially is good but expensive and you can guess also why because Harvard uses it, Stanford uses it. Right, so uh, I I don't work for them. I don't speak for them. If you are listening, Genially please take me in, please, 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 please. Uh, okay, bagilah subscription free sebab aku tak tengah recommend korang. Tapi lain daripada itu yang saya nampak interop tak berapa lah. Tak ada banyak. Tak ada banyak. Because it tries to go across. Across the board. Uh, hmm. kalau nak, dia akan jadi isu bila nak jadi gamification. Gamification pula tak ada masalah selalunya. Dia akan jadi isu bila permakahan. Kadang-kadang record markah itu tak keluar. Dia, jadi game just per se saja. Hanya untuk main game saja. Uh, so explore lah. Explore lah. Genially is a good ni lah. If you have the money sir. Uh, 500. Jalan, jalan terus ha, nanti uh, share password dengan, dengan uh, login eh <laughs> Okay. Uh, kawan-kawan okay. kawan. <laughs> thank you thank you thank you thank you so much uh, uh, hakimi dan thank you so much atas jawapan tersebut uh, dr irin okay. okay, jadi nampaknya masa sangat mencemburui kita lah masa pun telah sampai ke pukul 12.30 hari kita ada satu lagi sesi webinar petang karang yang berlangsung pukul 2 ia, iaitu klop sharing session bersama Puan Nadia Tantawi dan moderator kita Puan Salwa dan Puan Hawa. Jadi keseluruhannya uh, kalau saya boleh simpulkan lah ya, uh, maybe kita ya, uh, berdasarkan apa yang Dr. Ariel you know berkatakan sepanjang 2 jam ni kita uh, akhir sekali kita sebagai tenaga pengajar kita mestilah faham tentang peranan teknologi dalam kelas yeah, uh, teknologi sentiasa berubah sentiasa berkembang yeah, Dr. cakap pasal gamification you know uh, video lesson book interaktif dan immersive learning uh, sangat uh, uh, important kerana uh, in, Dr. cakap tadi untuk risk acceptance of our students because our students are very receptive dengan uh, teknologi, beliau mereka daripada kecil memang dipesarkan dengan teknologi. Jadi kita sentiasa kita sentiasa kena keep up dengan mereka punya orang kata expectation lah ya. Jadi so something to be expected uh, uh, because untuk kita uh, increase engagement kita uh, dalam konten pengajaran kita kita kena anticipate, adapt and also invest. Macam doktor cakap tadi, we cannot not do it. Alright. Sebab itu uh, dalam future learning uh, inisiatif yang yang di di diperkenalkan oleh Dr. Airil atau Fly uh, uh, menekankan dua komponen penting iaitu teknologi dan juga pelajar. Di mana Fly ni uh, inisiatif ni adalah penggerak kepada konsep IPNP yang relevan dengan teknologi dan kehendak pelajar. Jadi uh, jadi sebelum kita akhiri juga untuk pengetahuan uh, hadirin uh, Uh, Fly ini juga merupakan satu inisiatif pada Dr. Airil yang telah menerima sebanyak 3,275 pencalonan ya, eh, untuk melayakkan beliau menerima anugerah ODL dua tahun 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 ni betul tak? 2020 uh, dia saya rasa ha ah -ha. okay. ha. lelaki ya ha betul. Okay. Ya betul. betul. Jadi oh, banyak tapi tidak. Saya rasa saya rasa yang pencalonan tu untuk total Oh, dia, dia masalah dia tak. Award tu Kita tak tahu siapa Dan Of course uh, student saya Tak akan cakap siapa Sebab so yang saya tak tahu tak uh, Dia macam rahsia Dia macam buat essay So uh, Tak tahulah siapa Wallahualam lah Terima kasih Terlalu lah. uh, Sangat ramai masalah, Betapa Perkesannya uh, uh, Method yang kita kan Dr. Ariel. Uh, something to take away from this uh, webinar something for us to learn also. Uh, mungkin uh, selepas ni kita boleh jemput lagi Dr. Ariel untuk sesi-sesi webinar untuk penerangan-penerangan uh, selanjutnya tentang teknik-teknik uh, atau strategi yang boleh digunakan dalam kelas. Jadi uh, itu uh, saya uh, Dr. Zaidi dan Puan Fauzid, Fauzia Saadah mewakili unit Aikida Latihan. Kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Airil kerana di meluangkan masa pada pagi Jumaat ini uh, bersama kami. Juga tak lupa kepada hadirin yang memberikan sepenuh perhatian, ya uh, uh, cadangan ataupun uh, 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 pendapat yang you know, sepanjang dua jam kita bersiaran. Jadi um, uh, dengan itu uh, kita kalau ada masa uh, umur yang panjang kita jumpa lagi pada masa akan datang. Jadi okay. Jadi, uh, terima kasih semua. Alright, uh, terima kasih okay. sekali doktor. Tak ampun minta maaf terima kasih, maaf, salah. Terima kasih semua. Okay. Terima kasih Minta ampun minta okay. maaf ya sebab ada mana, mana salah cakap. Oh. Okay. Teng -teng. Thank you. Thank you, you so much doktor. Okay. okay, jangan Thank lupa you, untuk isi uh, borang kehadiran uh, oh. sebelum anda uh, leave the uh, meeting ya. Yeah. Okay, jadi dengan itu sudah kita serai dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakat. Thank you so much. Right. Okay. Uh, assalamualaikum. For borang kehadiran, um, I will be getting the information from the registration. Yeah, so tak perlu uh, uh, nilah uh, register for your attendance. The information I will get from the registration before you uh, join the the Webex uh, event just now. I see, I see. Okay, alright. Okay, bye bye. Thank you, Dr Ariel. Thank you, Zaidi. Dr Zaidi. Thank you, Aiza. Assalamualaikum. Thank you so much, Assalamualaikum kasih. Jumpa di kampus Hi, assalamualaikum. Uh, so this is a practice session a uh, uh, section lah. So um, I letakkan everybody here so that if uh, if Dr. Aryona nak cakap apa, apa lagi ke, I mean you nak bagi yeah. the the uh, everybody was asking about your soft copy. <laughs> your Ah, slides. Okay. Ya kita. Tu ya. Uh -uh. ada tak? Ada Tairi ada ke? So tidak I will yeah. I will They were asking yang benda kereta terbang, terbang, terbang tadi tu ya Kereta <laughs> terbang, terbang tadi tu Saya cakap data air tak share. Dok tak ada ah, content. So um they were asking. So I said tak apalah I will just give the the recordings. Okay Ah uh, tak apa. Ada PDF macam tadi tu kan yang especially yang internet apa nama ni yang user experience IX UX tu. Uh -huh. Itu nanti uh, itu nanti saya bagi data dia. Sebab itu memang kena PDF kan. Saya try tadi tapi dia hang. I see. Hmm. Ah, okay jadi So I'll do that and then boleh terus email je lah tak ada apalah. Itu pun hanya dekat. Ah, right. okay. ah okay. Right. Yang paper um, tu kalau pasal yang 360 tu ada paper. Oh okay. dia ada paper okay. saya bagi link. Ah uh, suruh je dia orang lagi senanglah oh, lah so kot Nanti ni. nanti dalam I folder email atau dalam ni. Ah uh, bolehlah nanti Dr. Ah. I will just bagi uh, uh, bagi saya through email and then I will just uh okay. email the the attendees lah. Uh, all the recordings and ah, okay. like all the link apa semua ya. Lagi senang.